selaku penaja kita punya webinar malam ni bersama dengan InstaForex. Insta Forex. Okey, jadi syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izinnya diberi nikmat lapang masa dan kesihatan untuk kita bersama-sama pada malam ini. Jadi untuk memberkati majlis kita pada malam ini kita mulakan dengan Al-Fatihah. Amin. Okey. Okey, sebelum kita teruskan saya nak check dulu uh, suara dan juga saya punya slide clear tak? Okey, clear alhamdulillah. Okey, jadi di kesempatan ni sebelum kita pergi kepada kita punya konten saya nak ambil kesempatan ni juga untuk mengucapkan selamat hari raya Fitri kepada yang beragama Islam dan uh, sebagaimana yang semua maklum uh, kita dalam keadaan yang agak uh, dalam keadaan agak PKP lah senang cakap macam area saya, sekarang ni PKPD lah lagi uh, straight dia punya ni so alhamdulillah kita ada satu medium hari ni uh, yang mana kita boleh kongsi juga kita punya proses uh, pendidikan ataupun education ni melalui sesi webinar macam cik Afis cakap tadilah Sebelum ni kita banyak jalankan cara seminar bersemuka yang mana kalau kita tengok balik kedua-dua sama ada seminar offline dan juga seminar online ini dia ada pro and cons. Kedua-duanya ada kelebihan dan kekurangan sendiri lah. Dan salah satu kelebihan bila kita buat online ini adalah kita boleh attend bila-bila di mana-mana saja kita berada. Tak kisah. Jadi tak ada masalah faktor geografi lah. Ha, jadi Alhamdulillah kita boleh uh, di, di mana saja kita boleh join Compare dengan uh, offline Tapi dia punya kekurangan uh, Mungkin dari segi uh, Proses ataupun certain uh, Sebab kalau ikut saya ni Saya ada certain activity yang kita boleh Buat secara offline sebenarnya tapi Bila online ni kita terpaksa Hardkan lah ha, jadi bagaimanapun saya akan cuba deliver Yang terbaik lah secara uh, uh, Online ni right. So So uh, Okay, malam ni topik kita macam, -macam Cik Hafiz uh, cakap tadi adalah uh, SOP development, testing dan juga validation lah Kalau uh, kita translate ke dalam bahasa Malaysia ni Macam mana kita nak bentuk SOP tadi Lepas tu kita nak test SOP tersebut Dan seterusnya kita nak buat pengesahan lah Bila kita berada ni dalam uh, real trading So sebelum saya pergi kepada konteks kita Terlebih dahulu uh, saya nak kenalkan diri saya lah Mungkin uh, di sini uh, ada yang be belum berkenalan lagi lah walaupun ini kali yang kedua mungkin yang pertama kali dulu mungkin uh, tak ada tuan, tuan tak pernah join okey saya nama saya Muhammad Rizal bin Abdul Rahman uh, saya berasal dari uh, Pokok Sena Kedah sekarang ni menetap di Alor Kedah okey dan uh, saya dalam bisnis industri uh, sejak daripada tahun 2006 tadi okay, saya start trading sejak daripada tahun 2006 yang mana saya jalankan secara part time selama 5 tahun semasa saya masih bekerja dulu seterusnya uh, saya buat secara full time lebih kurang dalam 10 tahun lah itu sejak daripada tahun 2011. Dan uh, sebelum tu saya dalam sektor industri, uh, private sector. Okey, uh, senang cakap saya di lah sejak daripada tahun 1992 hingga 2011. Jadi lebih kurang 20 tahun pengalaman saya dalam uh, sektor industri dan uh, banyak pengalaman saya dalam sektor industri yang saya bawa masuk ke dalam trading. Uh, nanti tuan-tuan mungkin akan uh, nampaklah perjalanan apa yang saya share tadi itu bagi yang mana pernah bekerja di sektor uh, industri okay, ada elemen-elemen yang kita masukkan ke dalam trading tu sendiri dan Alhamdulillah lah, daripada uh, pengalaman tersebut boleh bagi saya something untuk saya solve certain problem yang ada dalam business industry alright, ok uh, expertise saya lebih kepada SOP development and testing and then statistik dan juga data mining, forecasting dan juga optimization serta trading journal and corrective action. Okay, kalau kita tengok keempat-empat ni memang dia sangat-sangat relate dengan topik kita pada malam ni lah iaitu SOP development and testing. Maksudnya kita nak develop SOP. So bila kita nak develop SOP ni tuan-tuan dan perempuan, okay, dia ada elemen-elemen yang kita perlu penuhi. Ah, ha, jadi kalau kita tak buat SOP ikut elemen-elemen ni, mungkin sukar untuk kita nak buat testing nanti. So dia actually SOP development ni kena ikut criteria and then follow by testing. Dan bila kita dah buat testing ya tuan-tuan, kita akan dapat statistik. Okay, bila dapat statistik kita kena tahu macam mana kita nak buat data mining daripada statistik tadi. Dan seterusnya daripada data tadi kita guna untuk forecasting pula. Ah ha, forecasting ni adalah satu proses yang mana kita nak tengok SOP yang kita nak guna pakai tadi tu berapa jauh dia boleh pergi. Maksud saya tadi berapa lama berapa lama dia boleh bertahan, berapa banyak profit yang kita boleh buat daripada situ dan seterusnya bila kita dah ada konsistensi, okey, kita boleh optimumkan kita punya return menggunakan SOP tadi. So dia ni proses dia ni actually sangat-sangat berkait antara satu proses dengan proses yang lain. Dan seterusnya bila kita dah buat semua ni, next kita nak tengok masa kita jalan dekat kita punya uh, real trading ataupun live trade tadi tu ada tak apa-apa corrective action yang kita perlu buat. Ha, jadi bila kita nak buat corrective action ni kita perlu berbalik kepada journal trading journal yang kita record masa kita buat execution uh, dalam market tadi lah. So semua ni is actually interrelated. Okay. So kita akan cuba uh, buat sebaik mungkin malam ni walaupun masa satu jam lebih ni agak padat tapi saya akan cuba ringkaskan sebaik yang mungkin so kalau boleh kita nak cover keseluruhan topik ni dan insyaallah in future mungkin kita boleh break it into a few segment lah yang kita boleh masuk secara lebih mendalam lagi untuk setiap satunya lah alright dan sebelum tu tuan-tuan dan puan-puan bagi yang masih belum like page uh, show effect world atas talian uh, jadi saya minta tuan-tuan uh, bagi kerjasama untuk uh, like Show Effect World sebab apa tuan-tuan dekat sini nanti akan diupdate ha, daripada masa ke semasa kalau ada apa-apa ha, seminar yang akan diadakan pada masa akan datang itu satu yang keduanya untuk kita punya program pada malam ni pun tuan-tuan actually kita ada saya ada selain daripada Show Effect World dan juga Instaforex punya Lucky Bro tadi on saya punya site, ada juga ha, gift ataupun ha, sagu hati yang saya akan berikan kepada tuan-tuan. Tapi saya nak minta sedikit lah. Sedikit. Uh, daripada tuan-tuan penyiasat iaitu. Bagi ulasan tentang webinar kita. Okey. Yang mana ulasan ni tuan-tuan tak perlu bagi sekarang. Okey. Just note down. point-point yang tuan-tuan dapat daripada webinar pada malam ni. Besok. Okey. Besok 21 hari bulan. Besok pada pukul 12 tengah hari. Okey. Kita akan up status berkenaan dengan kita punya webinar malam ni. Tuan-tuan bagi dekat komen. Uh bagi dekat ruangan komen tadi berdasarkan kriteria yang kita akan uh, tunjuk sekejap lagi. Alright dan ha hadiah sagu hati daripada saya punya site. Okay. Uh, saya mengadakan online coaching sebenarnya untuk proses uh, development SOP ni sampai detail lah. Ha, so, detail-detailnya tu saya ada dalam kita punya online coaching. So hadiah yang saya akan bagi adalah dalam bentuk online coaching lah. Ha, uh, online coaching ni memang kita tak ada di tempat lain, hanya di sini saja. Jadi kalau tuan-tuan nak dapatkan online coaching ni secara percuma tak perlu bayar apa-apa. Okey. Jadi tolong bagi tonton penya komen berdasarkan kriteria yang saya akan share sekejap lagi. Dan berapa jumlah ini ini bergantung kepada berapa banyak komen. Okey. Kalau ada 100 komen, saya akan bagi 5% daripada 100 tadi dari iaitu 5 hadiah. Okey, 5 hadiah untuk komen yang terbaik dan lima uh, terpantas lah lima komen terpantas dulu and then lima lima lagi komen terbaik. Jadi maksudnya di sini, okay? Kalau ada 100 komen besok ni, seratus uh, komen besok ni, okay? Saya akan ambil lima maksudnya lima komen yang terpantas. Uh, jadi hari ini apa yang tuan-tuan perlu buat? Uh, masa saya sharing nanti tu tuan-tuan note -tuan down siap-siap siap. okay, apa yang tuan-tuan belajar malam ni and then kita akan ada masa lebih kurang dalam uh, banyak jam juga lah sementara nak sampai pukul 12 besok tuan-tuan tulis lah dekat mana-mana kan berdasarkan kepada input-input yang tuan-tuan dapat nanti dan pukul 12 besok bila kita up status ni dekat page uh, show effect world okay, tuan-tuan terus paste saja kat situ ha, jadi 5% yang terpantas ok dan 5% lagi komen yang terbaik maksudnya dia ada dua kategori kalau katalah keseluruhan nanti besok katalah ada 100 komen lima orang yang terpantas akan dapat hadiah ni dan lima lagi uh, akan dapat komen yang terbaik. Maksudnya mungkin tuan-tuan lambat sikit komen tapi ulasan tadi tu menepati kita punya konten pada malam ni kita akan pilih berdasarkan yang tu lah. Yang lima persen terpantas tu yang tu clear cut lah. Okay, clear card uh, yang mana uh, kita boleh dapat secara on the spot lah. Yang lima persen komen terbaik ni kita akan tengok kepada komen-komen yang dibuat. Okay. Jadi ini hadiah daripada saya punya site dan seandainya okey komen yang terbaik tadi itu adalah juga komen yang terpantas ah ha, tuan ada private access pada saya lah. Yang ni saya akan bagi dua. Ah dua lagi tambahan lah. Okey kalau daripada 10 tadi dari tu saya akan bagi dua jadi total 12. Ah ha, masuk kata 5%, 5% plus another 2%. Alright. So itu yang saya boleh bagi daripada saya punya site selain daripada uh, pihak Shoe Effect World. Okey dan komen tadi berdasarkan ulasan ini, ya. Jadi tuan-tuan boleh uh, ambil screenshot ya. Ilmu yang tuan-tuan perolehi daripada webinar ni, turning point yang tuan-tuan dapat daripada webinar ni dan program-program yang diancurkan oleh Show Effect World, saranan kepada trader yang lain maksudnya saranan tadi contohlah kalau ke depan Show Effect World buat webinar, kita sarankan kepada kawan-kawan untuk join sebab apa? Sebab benefit kita dapat banyak dan yang kelima lain-lain lah kalau ada apa-apa tambahan yang tuan-tuan nak letak kat sini. Okay, private access ni maksudnya kalau tuan-tuan ada apa-apa persoalan berkenaan dengan trading apa semua jadi boleh direct till direct directly private message dengan saya lah ataupun phone call or anything lah. Ah ni kita bagi special Alright. Comment nanti dekat page show effect world. Nur Fatinah Okey dekat show effect work pukul 12 esok sharp dia akan keluar satu status berkenaan webinar kita pada malam ni uh, letak dekat komen di bawah tu dekat letak, letak dekat ruangan komen okey ah uh, Belson tanya nak jadi TV yang konsisten macam mana okey that is the reason kenapa kita share malam ni lah so just go through uh, go through kita punya Konten uh, pada malam ni insyaAllah tuan-tuan akan dapat uh, Seber sikit lah sebab malam ni Satu jam setengah tak boleh nak share semua Tapi insyaAllah tuan-tuan akan dapat something Alright Okay uh, sebelum saya nak teruskan lagi Saya nak tuan-tuan tahu seber sikit Tentang trading journey saya Saya bukan terus trade-trade ni terus pandai tak Okay First 3 years 2006-2008 Saya lost about 50,000 And then 2008 tu saya dah give up Saya uninstall ini saya tak nak cerita banyak sebab apa uh, boleh tengok dekat tempat lain pun saya cerita benda yang sama ya. Tapi secara langsung, secara tak langsung tuan-tuan boleh tengok balik perjalanan tu bukan mudah tapi bukan mustahil lah. Okay and then 2009-2010 Alhamdulillah saya dapat recover balik all the losses. Okay dan uh, 2010-2011 saya dapat grow account saya daripada 1000 ke 30,000 USD lah dalam tempoh about one and half year. Okay, dan uh, pada tahun 2011, uh, saya buat keputusan untuk jadi uh, full-time trader. Unfortunately, bila kita jadi full-time trader, tak cukup preparation. Okay, what happened? Saya lost about 25k daripada 30k yang saya compounding tadi tu. Okay, jadi dalam setahun setengah juga, saya lost about 25k. Dan saya undur selangkah. Uh, undur selangkah ni bukan apa, tuan-tuan. Kita dalam bisnes, dalam kehidupan, dalam pekerjaan. Sekalipun kalau kita stuck, Okey kita jangan nak rempuh juga. Okey, kita just undur selangkah, susun strategi and then supaya kita boleh langkah lima langkah ke depan. Ah jangan kalau start tadi tu nak gagah nak rempuh juga. Okey. Cuba cuba tarik handbrake dulu, relax sekejap and then buat benda yang perlu untuk kita nak langkah lebih jauh lagi dalam bisnes ni lah. Alright. Okay, itu sebuah sikit saya punya trading journey. Kalau nak cerita journey ni memang lagi panjang lah, tapi itu sebuah sikit. So selepas saya undur selangkah tuan-tuan apa saya buat. Okay, first kali saya kaji balik dalam this industry. So naknya nak jadi trader ni apa yang kita perlu buat. Nah, of course dia ada dia punya roadmap. Cumanya dalam this industry kita tak ada syllabus. Tak ada curriculum. Maksudnya nak jadi trader ni kita nak belajar apa dulu, kemudian second, third dan sebagainya. So that's why saya terpaksa lalu jalan yang agak panjang. Yang mana tuan-tuan jalan yang panjang ni ha, saya prepare balik dalam bentuk syllabus yang mana hari ni saya boleh share balik dengan tuan-tuan supaya tuan-tuan tak perlu lalu jalan yang panjang lah. Ikut dia punya flow saja. Okay, dan kalau tengok kepada kita punya roadmap roadmap ni kita ada lebih kurang dalam 12 step sebenarnya yang kita kena ikut dan 12 step ni bukan setakat 12 step tu dia di bawah dia tu dia ada pecahan-pecahan dia lagi Okey yang mana kalau dalam first webinar dulu okey saya cover tentang future yang ada dalam this industry. Ha, cuma malam ni okey saya takkan cover yang lain-lain ni kita terus jam ke sini. Maksudnya kita nak develop kita punya trading strategy berdasarkan kepada kita punya personality dan seterusnya kita nak buat testing dan daripada testing kita nak dapatkan data sebelum kita pergi kepada kita punya uh, live trade. Okey jadi proses ni semua tuan-tuan saya buat. Ini saya buat. So daripada seorang yang kita kata ke laut tadi lah. Dalam one and half year tadi tu. Saya lost about 25k USD. Bila dah full time tau. bukan masa part time tadi. Masa part time tadi boleh lah uninstall nanti Tapi bila dah full time ni nak tak nak tuan-tuan. Saya terpaksa teruskan. Tapi saya tarik handbrake dulu. Saya buat dan ini apa yang saya dapat. Okey, jadi alhamdulillah bila saya apply balik semua ni dan sebahagiannya saya akan share pada malam ni. Okey, dapat bawa saya ke next stage dalam this industry. Dan alhamdulillah saya dapat masuk ke uh, fund management company yang mana saya manage uh, fund untuk uh, company. Okey, lebih kurang dalam uh, initially tak banyak dalam thousand uh, then sampailah kepada up to 7 digit lah. Ini uh, amount yang saya manage at that time. Okey, dan uh, due to limitation. Limitation ni maksudnya kita ni sebagai human tadi dia dia ada satu angka ataupun satu tahap tepu dia. Okey. Kita tak boleh nak pergi lagi dah walaupun ada fun yang banyak tapi kita ada limitation. So saya stuck dekat actually 7 digit saya dah tak boleh nak pergi ke 8 digit sebab apa psikologi ataupun emosi kita tadi tu belum ready untuk pergi ke that stage lah. Okey, jadi banyak saya punya perjalanan saya dalam bisnes industri selepas saya dah nampak cara yang macam mana nak buat tadi lebih kepada fund management lah sebab selepas saya resign daripada company tadi pun saya masih lagi trade untuk uh, company which is uh, dalam bentuk commission based lah kalau dulu mungkin dalam bentuk gaji lepas tu dalam bentuk commission based uh, yang mana kita dapat commission daripada trade kita lah uh, ini saya punya perjalanan dalam uh, bisnes industri Okay, dan saya dah sentuh benda ni dalam kita punya first uh, first session dulu. Uh, banyak saya sentuh berkenaan dengan uh, future ataupun career yang kita boleh uh, dapat dalam business industry. Okay, jadi basically lebih kepada fund management. And then at the same time tuan-tuan saya punya passion actually dalam sharing. Ha, sharing maksudnya uh, sharing macam ni lah. Okay, kalau dulu banyak dalam bentuk offline lah jadi saya share balik kepada trader-trader dalam komuniti sejak daripada tahun 2014 actually. Okey dan uh, dalam 2 tahun kebelakangan ni sejak daripada PKP uh, tahun lepas uh, bulan March lebih kepada uh, online uh, webinar macam kita buat sekarang lah. Okey ini saya punya passion. Uh, jadi saya boleh bercakap, saya boleh deliver, saya boleh share, saya punya experience tadi pun saya rasa seronok dengan tuan-tuan sebab apa mungkin one of this day Ilmu yang saya sampaikan kepada tuan-tuan perempuan ni Mungkin saya punya Anak-anak ataupun relative Immediate family akan belajar daripada tuan-tuan Balik lah, so that's why uh, Kita buat benda ni Hopefully dia punya return tadi Bukan sekadar uh, dari segi Monetary tapi lebih daripada tu lah Okay, dan uh, saya Banyak juga menulis dekat uh, facebook Jadi tuan-tuan kalau rajin boleh pergi Ke facebook saya Rizal Rahman Okay. And then uh, daripada 2014 lah saya menulis. cuma sekarang ni dia mix up dengan banyak rendah lah. Jadi tuan-tuan kena scroll nak cari yang input-input yang berkenaan dengan education. Tapi insyaAllah saya akan share balik from time to time lah. Okay. Jadi boleh pergi ke Facebook saya untuk tengok dia punya content dalam bentuk penulisan. Okay. Dan kenapa saya buat semua ni tuan-tuan? Okay. Saya punya main objektif adalah untuk membantu komiti untuk achieve time freedom. Okay, time freedom daripada konteks income lebih daripada expenses. Ha, jadi kita nak letak satu angka tak boleh sebab setiap individu ni dia ada dia punya uh, kehendak dan keperluan dia sendiri. So basically kita cakap income lebih daripada expenses lah. Itu kita punya ultimate goal. Ultimate goal. Okay, bagaimana kita nak buat benda ni is actually by helping traders to identify their problem and provide possible solution. Maksudnya kita bantu trader untuk identify apa masalah dia dalam this industry and then kita bagi suggestion apa kemungkinan-kemungkinan solution yang kita boleh ambil supaya boleh solve dia punya problem tadi dan seterusnya achieve consistent result dalam this industry. Okay, itu part saya lah. Okay, dan basically kita kita tahu tuan-tuan dalam this industry consistency is key to success. Okay, bukan saja this industry lah industri mana sekalipun okey consistency is key to success but our focus tonight kepada trading okey tapi data menunjukkan bahawa 90% of the trader hilang 90% of their punya capital dalam tempoh 90 hari dia punya trading ah ha, yang ni setuju tak tuan-tuan setuju tak dengan statement ni 90% of new trader lose 90% of their capital dalam tempoh first 90 days okey saya sendiri memang lalu proses tu lah. Ramai akan lalu jalan yang sama. Okay, basically semua orang setuju lah. Alright. Dan kenapa benda ni terjadi tuan-tuan? Basically, benda ni terjadi disebabkan oleh masalah apa? Kenapa benda ni terjadi? Okay. Salah satu sebabnya kita tak prepared to be a trader. <laughs> Ada yang cakap tak sampai 90 hari seminggu settle kurang ilmu. Okay. Generally, kita tak prepared to be a trader. Okay. Kita tak prepared to be a trader. Basically, bila kita kenal this industry, apa yang kita nak, actually kita nak buat duit dengan cepat. Ha, kita nak buat duit banyak, kita nak buat duit banyak dengan cepat. Okay. Bila kita trade loss, trade loss, trade loss, apa kita buat? Lepas loss, kita buat apa? Kita depo lagi kan? Okay, kita loss, kita depo lagi, kita MC, kita depo lagi. Kita trade seolah-olah macam ada orang letak pistol di kepala tuan-tuan. Eh, hang kena trade, tak trade aku tembak. Okay. Kita trade loss pun kita top up lagi. Ha? Kita top up lagi, kita trade lagi. Seolah macam ada orang paksa kita. Alright, basically ini yang terjadi dan dia hanya berlarutan lah. Dan uh, today I'm going to show you common problem faced by trader dan macam mana kita nak solve it lah. Alright kita akan ambil kita akan ambil satu benda kita akan fokus malam ni okey dan macam saya cakap tadi konsistensi is key to success tapi susah kita nak sampai nak capai konsistensi first kali because of emotion lah kita faham is because of emotion tapi daripada mana datangnya emosi sebenarnya okay, kita kena faham emosi ni emosi adalah kita punya tindak balas okey sebab apa sebab kita tak faham ataupun kita tak ada tak ada apa tak ada psikologi yang betul about this industry yang kita yang saya panggil sebagai right mental attitude. Okey malam ni kita akan sentuh bab emosi dan juga psikologi. Psikologi dan emosi dua perkara yang berbeza tapi sangat berkait rapat. Okey tapi saya tak akan sentuh malam ni basically orang akan cakap adalah due to emosi. And salah satu reason kenapa kita ada emosi is due to uncertainty. Okey uncertainty. Alright. Uncertainty because of what? Kenapa wujudnya uncertainty? Okay. Basically, saya nak tanya tuan-tuan balik. Okay. Di sini kita nak buat sedikit uh, exercise lah. Walaupun kita tak duduk dalam satu seminar room. Okay. Saya nak tuan-tuan jawab secara ikhlas, se ikhlas hati berdasarkan kepada soalan-soalan yang saya nak tanya. Sebab assessment ni kita kena bukan untuk saya tuan-tuan. It's actually untuk you all. Okay, untuk you all nak tengok balik sebab uh, untuk kita nak solve any problem first kali kita kena admit bahawa kita ada masalah dulu. Alright. So kita cuba tengok di sini uncertainty because of what. Kita tahu kita banyak trade ni emosi yang akan ganggu. Emosi disebabkan oleh uncertainty. Uncertainty disebabkan oleh apa? Kita nak pergi kita nak narrow down kita punya problem. Okay. So sekarang ni ambil sedikit masa tuan-tuan. Tolong-tolong tulis kat ruangan komen. Okay. Faktor-faktor ni. Okey, saya nak tanya tuan-tuan, tuan-tuan jawab secara ikhlas nanti. Okey, teknik apa yang tuan-tuan gunakan? Ha, tulis dekat sekeping kertas ke tuan-tuan nak tulis kat komen pun tak apa. Teknik apa yang digunakan? Okey, yang kedua, dalam teknik tadi mesti ada setup tertentu kan? Ha, jadi setup mana satu daripada teknik tadi yang tuan-tuan ambil? Ha, jadi tolong tulis kat situ. Okey, teknik apa yang digunakan? Setup mana satu? Okey. Kita ambil contoh ni ada SNR and GFI okey yang guna BBMA MHV okey ada price action ha, kita itu adalah ha, yang kedua yang pertama yang kedua yang ketiga time frame berapa yang kita selalu guna pakai okey H4 ada daily ha, ada M5 masing-masing ha, ada daily ada H4 combination ada weekly alright setakat ni kita dah ada tiga soalan dan Alhamdulillah ramai yang boleh menjawabnya lah. Okay soalan yang keempat. Pair mana yang kita selalu trade? Okay ada yang cakap EU, GU, Gold. Okay ha, banyak lah. Okay. Last kali soalan yang kelima. Berapa risk reward ratio yang kita gunakan? Satu tiga. Okay, risk reward ratio ni maksudnya nisbah untung dengan rugi lah. Ha, stop loss dengan TP lah. Ya. Okay, ada yang satu satu, ada yang satu tiga, ada yang satu empat. Ha, dia satu risk, tiga dia punya reward sebagai contoh. Maksudnya ha, 30 pip kita punya stop loss. Ha, 90 pip dia punya TP itu satu nisbah tiga. Kalau satu nisbah dua, 30, 60. Kalau satu nisbah satu, 30 dengan 30. Okey, jadi semua ada jawapan kat sini. Okey, yang semua ada jawapan boleh tak tuan-tuan tulis dekat komen ni, combine ke semua lima-lima ni. Just satu, dua, tiga, empat, lima pun tak apa. Teknik apa yang digunakan, sedap yang mana satu, time frame mana, time frame berapa, pay apa, receive what, what, dalam satu uh, uh, komen. Uh, type kita nak tengok. Berapa ramai yang uh, manage untuk jawab soalan ni. Naked Chat SNR h 4 M30 DJ I uh, Gold 1 to 1 Okay BBMA, CDS, CTCC, time frame H4 ke atas, gold dan oil, satu nisbah dua. Okay. Basically semua ada jawapan lah untuk satu hingga lima lah. Okay. Next question. Okay. Ini sebagai contoh lah. Basically dah ada jawapan kat itu masing-masing ada teknik masing-masing. Okay. Next question. Okay. Bagi yang dah ada jawapan untuk satu hingga lima ni. Saya nak tanya tuan-tuan. Okay. Saya ambil dekat sini. Okay, untuk next question. Okay, second portion. Tak kisahlah apa teknik. Jadi sini saya ambil contoh. Katakan kita menggunakan CST, candlestick pattern. Candlestick pattern yang digunakan adalah engulfing di time frame daily, fair GBP, USD, risk reward ratio, satu ni semua dua. Ini sebagai contoh. Ha, jadi semua ada masing-masing punya teknik tadi. Okey, masing-masing punya teknik dan juga setup, time frame masing-masing dan juga pair dan juga risk reward ratio masing-masing. Okey, katakan kita dah ada ke lima-lima ni. Soalan yang keenam. Berdasarkan kepada engulfing di daily pair yang tuan-tuan pilih tadi dengan risk reward ratio tadi, soalan saya yang keenam ialah winning percentage berapa persen? Berapa persen win rate? Okey ada yang cakap 50%, 80%, 30%, tak pasti. Tak kaji betul-betul. 40%, 50%, 83%, 60 hingga 70%. Okey. Okey, next question. Berapa frekuensi setahun? Setup yang kita pilih tadi tu. Okey, betul-betul setahun ada berapa kali? Setahun ada berapa kali setup yang kita pilih tadi tu. Tak pernah semak. Tak faham. Setahun tak tahu. Tak sampai setahun lagi trade. yang cekak 12 kali. 40 kali. 2 kali. Sebulan dalam 20 hingga 40 subjektif lah. Okay, kalau hari-hari maksudnya setahun ada lebih kurang dalam 240 setup lah setup yang sama, time frame yang sama. Okey, baru formula trade tak sampai setahun, 300 lebih. 24 kali, tak pernah, tak sampai setahun dah loss, tak pernah semak. Okey, alright. Ha, kalau kita tengok kat sini, 1 hingga 5 ramai orang boleh jawab. Tapi bila masuk yang ke-6, ada setengah dah blur. Bila masuk yang ke-7, makin ramai yang tak tahu sebenarnya setahun dia ada berapa kali saya dapat. Kita ambil contoh macam ni lah. Engafi ni time frame daily GBP USD setahun ada berapa kali. Ha, itu soalan dia kalau lebih spesifik lah. Tapi berbalik kepada tuan-tuan punya teknik teknik masing-masing lah. Okay. Okay. Tak logik kalau hari-hari ada -hari sedap yang sama. Okay. Jadi kebanyakan itu saya cakap ni kita kena honest dengan ourselves. Okay, kalau kita tak pasti, cakap tak pasti. Kita tahu that is our problem. So, kita kena cari, kita kena figure out. Uh, setahun ada berapa kali. Dia ada cara dia. Okay. Kalau kita tak pasti, just cakap tak pasti sebab kita nak pergi ke situ. Uh, first thing kita kena admit, kita tak tahu dulu. Okay, dan uh, yang ke-8, consecutive loss. Uh, dalam tempoh kita punya trading tadi itu, kalau ikut statistik kita, berapa maximum consecutive loss. Okey ada yang 5, ada yang 10. 18 pun ada 7 tak pasti sampai MC. Alright. So ini sebenarnya nature strategi ataupun nature SOP yang kita kena faham tuan-tuan. Okey, berdasarkan kepada parameter ni, kita kena tahu dia punya outcome. Okey, sebab apa tuan-tuan? Ramai yang tak sure tentang benda ni. Sebab tu saya cakap dalam video invitation saya ramai yang menggunakan satu-satu strategi tadi tu. Okey, dia sebenarnya menggunakan strategi tadi tu tanpa disedari sama ada SOP tadi workable ataupun tidak. Nah, itu itu yang jadi problem. Okey, outcome dia kita tak pasti. So, bila kita tak pasti tentang outcome ah tuan-tuan, possible tak bila kita trade result dia jadi macam ni? Possible tak? Okay. Possible tak lah bila kita trick result akan jadi macam ni? Sebab so, kita tak pasti. Kita uncertain. Kita uncertain about kita punya SOP tadi tu. So kalau tengok balik di sini tuan-tuan. Katalah tuan-tuan seorang trader yang berdisiplin. Ikut SOP betul-betul. Tapi result macam ni tuan-tuan. Okay. Kalau result macam ni. Masalah tu terletak di mana? Adakah masalah emosi ataupun masalah teknikal tu sendiri? Okey, kita ya, yeah, of course kita beremosi sebab apa sebab jadi macam ni. Tapi sebenarnya punca tadi tu emosi atau apa? Okey, ramai jawab emosi kan. Okey. Dia of course bila result macam ni kita akan beremosi tapi first of all okay, kenapa emosi tu wujud sebab result. Result ni sebab apa? Okay, sebab uncertainty. Tak mustahil tuan-tuan. Tuan-tuan guna satu SOP yang kemungkinan dia punya outcome macam ni. So that's why tuan-tuan kita kena faham satu hingga lima dia punya parameter tadi tu. Number enam. Okay, number enam tadi tu. Win rate. Ha, win rate dia tadi tu mesti kena above kita punya break even win rate baru kita boleh dapat satu SOP yang workable. So kita kena faham yang ni tuan-tuan. Sebab kalau kita trade, okay, in the end dapat macam ni, kita pun tak tahu punca itu yang jadi masalah. So that's why tuan-tuan penting pada kita sebagai seorang trader, kita kena make sure dulu SOP ataupun teknik yang kita nak guna pakai tadi tu, is it workable? Workable ataupun tak? Itu paling penting. Okey. Sebab apa tuan-tuan? Ambil contoh paling simple lah. Tuan-tuan nak nak beli roti Gardenia ni. ini PKP lagi <laughs> lagi hot lah kan. Alright? Okey. Tuan, tuan nak beli roti Gardenia ni sebagai contoh. Okey. First sekali apa yang kita buat sebelum kita beli roti ni? Apa yang kita buat? Mana boleh buka. tengok tarikh luput kan? Okey, kita tengok expired date. Sebab apa kita tengok expired date? Okey, kenapa kita tengok expired date? Sebab kita takut termakan yang dah expired. Bila dah expired boleh cause apa? Boleh cause food poisoning, kan? Boleh cause kita punya food poisoning. So, berapa harga roti ni? Okey, lebih kurang dalam RM2 lebih. Yang ni lebih kurang dalam RM1 lah sekali, kan? So kalau satu benda yang harga RM1, harga tak sampai RM3 pun kita check dulu sebelum kita consume dia. Kenapa dalam this industry, okay, kita nak letak duit mungkin 100 dolar, 100 dolar 500 ringgit, lebih kurang 400 lebih lah. Okay, ataupun 1000 dolar dah 4000 lebih. Okay, kalau roti yang harga 1 ringgit, harga 3 ringgit pun kita check dulu tarikh lupa. Kenapa dalam satu bidang yang kita nak letak mungkin 500 hingga 5000 ni ataupun lebih. Kenapa kita tak measure dulu, kita tak verify dulu SOP kita tadi tu boleh bagi duit ataupun tidak. Itu persoalannya kita adil tak adil? Kita adil ke tak adil? Kan? Hak RM1, hak dua 2 tiga 3 kita check expiry dia takut food poisoning. Tapi bila kita nak import dalam satu business, kita tak check dulu sama ada SOP tadi workable atau tak. This is the problem tanpa kita sedari. Okay, that's why tuan-tuan. Outcome ni kita kena tahu. Outcome ni kita kena tahu sebab apa? Bila kita tahu semua ni tuan-tuan, maksudnya kita dah faham kita punya nature strategy tu macam mana. Kalau tak tuan-tuan, kalau lah you punya SOP tadi satu nisbah dua, okay, tapi win rate bawah daripada 33%, you guna without realize kata benda tu tak profitable, okay, you akan beremosi sebab you tak verify dulu. Sebab you tak verify dulu. So that's why proses verification ni penting tuan-tuan. Okay. Sebab sebarang parameter perubahan dekat sini ya tuan-tuan. Dia akan bagi different result dekat sini. Sebab ramai yang silap tuan-tuan. Dia belajar satu technical tadi. Satu teknik. Okay. Dia assume. Okay. Boleh digunakan di semua pair. Boleh digunakan di semua time frame. Which is wrong. Kenapa saya baru ni cakap wrong? Sebab kita dah buat banyak simulation tuan-tuan kita dah buat sangat banyak simulation ambil lah naked chart ke apa nama ni indicator ke time frame kecil ke time frame besar sebarang perubahan 1 hingga 5 ni tuan-tuan buat dia akan bagi outcome yang berbeza ok some of it memang tak workable dia workable certain pair tapi tak workable dekat pair hmm. yang lain tapi kalau kita tak verify dulu benda ni terus guna saya takut sekejap lagi benda yang okay kita tinggal sebab apa sebab kita tersalah guna di PP yang tak workable. Ini realiti tuan-tuan. Okay, sebab ini mistake paling besar yang ramai saya tengok trader buat. Sebab dia tak realise. Ha, dia ambil satu-satu teknik tu dia apply dekat semua sekali. Saya buat mistake yang sama sebab tu saya baru ni sampai Sampailah saya kaji balik satu-satu tadi. -satu. Then saya find out. Saya found out that. Sebarang perubahan dekat satu hingga lima ni. Tak payah cakap banyak lah tuan-tuan. Kalau ambil CSP, Engulfing, Daily, di GBP USD dengan Euro USD different result. Dia tak akan bagi 50% result dia berbeza. Kalau pakai CSP and Gafin daily uh, uh, GU juga tapi di H4 result dia tak sama tuan-tuan So sebarang perubahan dekat 1 hingga 5 dia akan bagi different result. Tapi kalau kita tak buat setiap satu tu tuan-tuan, okey kemungkinan dia workable kat GU tapi bila kita mix up dengan pair lain okey end up kita punya account tadi memang akan menyusut sebab apa sebab profit dekat GU mungkin kita trade pair lain pair lain yang bagi loss okey that's why kita kena pergi kepada detail sebab perubahan di 1 hingga 5 akan bagi different outcome dekat 6 7 8 ini kita dah buat banyak testing. Kita dah buat banyak data. Kita banyak kita collect banyak data. Okey. Tolong tolong saya minta sangat tolong bagi tahu dekat kawan-kawan yang lain juga. Benda ni penting. Sebab ramai buat mistake sini. Saya kenapa saya cakap ramai? saya dulu buat benda yang sama, kawan-kawan saya buat benda-benda yang sama. Saya punya peserta workshop pun buat benda yang sama. Nanti dia realize benda ni. Kita ada banyak data tapi malam ni saya tak sempat. Okey. Dan lagi satu tuan-tuan, kalau kita buat data tadi complete pun, kalau kita tak buat data collection tadi dengan cara yang proper, ikut dia punya rukun-rukun yang perlu, okey. Apa yang boleh terjadi tuan-tuan? Tuan-tuan buat backtest ataupun simulation, tuan-tuan akan dapat result macam ni. Tapi okey, tapi bila run dekat real ataupun dekat live trading, result macam ni. Ha? Backtest cantik, simulation cantik, tapi bila pergi kat real trade jadi macam ni result. Kenapa? Of course ada sebab. Sebab apa? Sebab dia tak buat backtest atau simulation tadi ikut rukun-rukun yang sepatutnya. Alright. So benda-benda ni semua tuan-tuan. <laughs> okay. Benda ni semua tuan-tuan adalah blind spot. Bukan saja orang tu nak buat. Bukan saja siapa-siapa pun nak buat silapan ni tuan-tuan. Tapi blind spot blind spot ni tuan-tuan samping yang kita tak nampak. Okey kecuali kalau ada somebody boleh yang pernah lalu sanggup bagi tahu dekat kita. So that's why tuan-tuan saya tak fokus pada teknik bila saya nak share samping sebab teknik tuan-tuan dah ada banyak di tempat lain. Cikgu-cikgu boleh -cikgu semua mengajar teknik. Tapi benda macam ni tak ramai yang bagi tahu in detail. So that's why saya fokus untuk nak hubungkan gap tadi. Sebab apa teknikal kita ada banyak cikgu-cikgu yang bagus. Okey kita ada sedikit gap yang kita kena hubungkan. So ini saya punya peranan kat sini. Okay. So that's why fokus kita adalah kepada kita nak menghubungkan benda-benda yang mungkin missing link dalam this industry lah. Itu saya punya objektif. Okay. So so something yes of course insyaAllah ini ini yang saya cakap tadi something yang baru belajar something turning point new knowledge Ah ha, ini ini yang saya maksudkan. Sebab benda-benda ni semua tuan-tuan kita tak nampak selagi kita tak belajar. Okey. Kita tak nak tuan-tuan masa kita buat simulation macam ni tapi bila actual jadi macam ni. Okey. So itu itu dia punya kesilapannya dekat mana sebab kita tak buat secara proper. Okey, that's why kita bawa topik ni malam ni tuan-tuan. Development, testing dan juga validation of kita punya trading strategy ataupun SOP. Tak perlu takut a uh, uh, cik Aziz cik Aziz eh salah. Okay, tak perlu takut. Sebab benda ni kita nampak macam susah tapi lama-kelamaan insya-Allah kita akan uh, kita akan faham macam mana kita nak buat step by step. Okey the reason kenapa benda ni terjadi tuan sebab kita tak tengok benda ni sebagai satu career. Ha, macam mana career lain dekat soal lah nak jadi doktor kena belajar medik. nak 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 jadi lawyer kena belajar law nak jadi engineer kena belajar engineering dan semua ni perlukan masa 3 hingga 6 tahun. Dan of course, dah ada kurikulum. Dah ada kurikulum yang lengkap untuk setiap career tadi tu. Tapi dalam bis industri tuan-tuan. Okay, dalam bis industri tak ada kurikulum. Okay, tak ada kurikulum. Okay, adakah result back test boleh digunakan? Yes, result back test ni yang kita nak guna sebagai panduan. Itu kita punya topik malam ni. Okay. That's what apa yang saya buat tuan-tuan. Okay. Sampai saya boleh uh, boleh pergi ke next level dalam this industry. Okay. Dan boleh trade santai-santai. Of course sebab kita ada something yang kita belajar dan kita apply. Okay. Cuma dalam this industry tak ada curriculum. That's why saya share dengan tuan-tuan malam ni apa yang kita perlu buat. Sebab apa yang kita nampak dalam this industry, kita belajar asas MT4, buy sell, lepas tu pergi technical fundamental sikit and then pergi ke demo, lepas tu pergi ke real. Tapi sebenarnya bukan macam tu. Realiti dalam trading, tuan It's not that easy. Ya. Okay. Yang kita nampak mungkin iceberg, tip of the iceberg. Tapi di bawah dia, dia punya proses-proses untuk pergi ke situ sebenarnya banyak, tuan-tuan. Okay. Ini semua adalah blind spot. Ya something yang kita tidak tahu Apa yang kita tidak tahulah. Ha, sebab apa? Apa yang kita tahu tadi tuan-tuan mungkin portion yang kecil saja. Tapi the biggest portion tadi duduk kat sini. Kita of course kita akan move daripada sini ke sini. Kita mula tahu apa yang kita tidak tahu tapi the biggest portion adalah kita tidak tahu apa yang kita tidak tahu. Kecuali kalau kita bercakap dengan orang yang betul lah. So ini apa yang telah, yang berlaku dalam bisnes Sebagai contoh macam ni lah kita tahu tentang teknikal dan fundamental kita dah belajar teknik dan juga strategi lepas tu kita pergi ke live trade tapi result mungkin tak promising so apa kita buat kita explore lagi bila kita explore kita dapati oh risk management ni penting ha, ini portion yang kita cakap kita mula tahu Okey, apa yang kita tidak tahu maksudnya tadi kita faham bahawa selain daripada teknikal ada benda lain iaitu risk management kita nak kena jaga. Tapi kita tak tahu ya eh, macam mana aku nak kira risk management. Macam mana nak kira MN? MM? Ha, jadi kita mula tahu apa yang kita tidak tahu. Jadi sekarang ni bila kita tahu benda yang kita tidak tahu, kita pergi cari info berkenaan dengan benda tu. Betul tak? Sama ada kita berguru ataupun kita google, tak kisahlah. Tapi kita dah mula tahu apa yang kita tidak tahu. Okay? Tapi selepas satu tempoh tuan-tuan, yang tu saja tak cukup. Apa jadi? Ni, ada banyak lagi portion yang yang besar tadi iaitu kita tidak tahu apa yang kita tidak tahu. Ini masalahnya tuan-tuan. Kita tidak tahu apa yang kita tidak tahu. The biggest portion tadi tu. Kat sini. Jadi malam ni kita tak sentuh semua ni tuan-tuan kita akan sentuh sikit ya. Lah. So insya-Allah bila tuan-tuan ikut roadmap ni tuan-tuan tuan-tuan boleh nampak di industri daripada bird eye view. Ha boleh tengok daripada scope yang lebih luas insya-Allah. Okey malam ni kita akan cover uh, sini sikit sini sikit sikit sini sikit. Ha ini sabar sikit je lah, sebab masa tak amazing kan. Alright, sedikit tentang forecasting. Okey, bila bercakap tentang uh, trading strategy, kita kena betul-betul faham macam mana kita nak develop okey trading strategy tadi, macam mana kita nak test and then macam mana kita nak verify develop test verify ha, tiga ni okey sebab tu kita ada proses flow ha, kenapa kita perlukan proses flow tuan-tuan ha, proses flow ni sangat penting ha, ini yang saya cakap saya apply saya punya knowledge masa saya bekerja dulu selain daripada sesi uh, fishbone untuk solve problem proses flow untuk kita nak nak buat satu-satu proses tadi dengan cara detail ini antara benda-benda yang uh, saya apply balik lah. So, ini adalah proses development and testing. Okay. Kenapa perlu ada proses flow? Sebab kita tak mau buat mistake. Contoh, ramai yang buat simulation. Tapi dia, bila tak profitable. Okay, apa dia? Macam lah, result sebagai contoh. Dia buat simulation, lepas tu tak profitable. Apa dia buat? Okay. Dia redo dia punya SOP. First kali dia redo, dia ubah modification. Dia modify sebuah sikit tak okey juga dia buat proses ni tak okey dia buat kali kedua dia buat kali ketiga lepas tu apa dia buat tukar teknik sebab modify pun tak boleh ini yang selalunya berlaku tapi sebenarnya sebelum kita bertukar pada satu-satu teknik kepada teknik yang lain dia ada satu proses lagi iaitu dekat sini kita panggil sebagai data mining di sini kita nak tengok tuan-tuan apa yang data ni boleh bagi tahu kita sebelum kita nak lompat kepada teknik yang lain tapi kita nak modify kita punya teknik tadi. Okey, sebab sebagai contohlah result yang macam ni tuan-tuan, okey daripada uh, 300 lebih testing yang kita buat. Okey. Dia boleh dapat macam ni. Sedangkan permulaannya macam ni. Tapi selepas kita tengok pada data, result dia macam ni. Dan even boleh pergi lebih banyak lagi. Sebab bila kita buat optimization, Ah ha, ini dia punya different bila kita buat kod dia punya process flow. Okey dah seterusnya bila kita dah apply dekat dah dapat dia punya statistik kita nak apply dekat dia punya real trading nanti of course dia ada dia punya process flow yang lain pula. Ini kita panggil sebagai verification process. Okey ini antara process flow yang kita nak kena faham tuan-tuan. Trading method ni maksudnya kita ni, personality kita ni, kita ni seorang scalper ke, intraday, swing ataupun position trader, kita kena faham bahawa kita boleh blend elok dengan kita punya teknik tadi sebelum kita pergi kepada testing dan juga simulation. Alright. Ini dia punya proses tuan-tuan. Okay, kita tak boleh lari daripada proses ni. Kan. Ini development and testing. Ya okay, secara seterusnya kita kena tahu kita develop SOP ni untuk apa? Nak cari apa dalam trading? kita kena faham dia punya dia punya dia punya sebab tadi. Kita kenapa kita buat benda ni? Apa yang kita cari dalam trading? So kita kena faham dia punya proses. Alright. Okey, jadi sebelum saya nak sambung saya punya kita punya presentation kepada kita punya next slide. Saya nak serah balik kepada Encik Hafiz untuk kita punya lucky draw Encik Hafiz. Encik Hafiz ada tak? Oh, sebentar je, sebentar. Uh, nak buat lagi okay. draw sekarang ya? Ah, eh? uh, ya, ya. Ah, uh, uh, sekejap, sekejap. Uh, bagi masa 5 minit sebab saya ada masalah teknikal sebentar. Ah, uh, okay. Kalau macam tu, Hafiz, uh, saya akan sambung saya punya presentation. Nanti Hafiz dah ready, bagi tahu. Ah, uh, baiklah, baiklah. Alright, thank you. Just disturb saya semasa presentation, Hafiz, bila awak dah ready. Okay, of course kita nak cari duit kan, tapi kita kena ada objektif long term, short term, long term dan juga medium term. Jadi benda-benda ni kita kena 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 ada satu planning untuk setiap dia punya objektif yang kita nak capai tadi, daripada short, medium dan juga long term. Okay, dan seterusnya kita nak identify kenapa kita perlu identify method trading sebab kita nak tengok tuan-tuan. Okay, kalau scalper ni okay, kebiasaannya dia akan trade di time frame M1. Okey, kepada mungkin uh, uh, sorry dia dia akan hold position daripada few minutes kepada few hours. Kemungkinan lah dia ambil mungkin 1 hingga 10 feet saja. Ha, intraday kita tahu lah selalunya dia akan close within the same day. Yang mana dia ambil 10 hingga 50 feet. Kalau swing trader dia akan hold untuk satu hari ataupun seminggu. Ah ha, jadi antara 100 100 hingga 300 feet and then position dia hold for a week sampai a month ha, tiga, mungkin dia target 300 hingga 1000 feet ha, ini ini adalah uh, method method yang available dalam this industry kenapa kita kena tahu benda ni tuan -tuan? sebab ini melibatkan personality okay, kita kalau kita ni seorang yang memang jenis uh, nak cepat kan dia ambil tip sikit-sikit kita scalper. Jadi bila kita dah identify kita punya personality ni dia akan bawa kepada sini tuan-tuan. Ha, kalau kita scalper boleh tak kita guna time frame weekly untuk scalp? Boleh tak kita scalper nak guna time frame weekly? Okey. Bukan tak boleh, boleh tapi tak sesuai kan? Tak berapa sesuai. And so that's why kita kena tahu kita punya method dulu, methodology dia dulu. Okay, scalper mungkin dia akan guna M1 sampai M30, intraday mungkin M15 sampai H4, swing H1 ke weekly and then position trader mungkin daily, monthly. Okay. So sebab tu kita kena identify dulu personality kita supaya kita boleh sesuaikan dengan method yang kita nak trade tadi. Dan daripada CD tuan-tuan, kita kena tengok pula kita ni trader yang jenis mana strategi adakah kita ni seorang trend follower ataupun kita trade reversal ataupun kita trade range bound range bound ni maksudnya kita trade masa sideways ha, nah, ini pun kita kena tengok juga Okay, kita kena tengok juga so bila kita dah identify method tadi kita pergi pada kita punya trading strategi Okay, trading strategi and then kita nak develop strategi tu Okey, kita nak develop strategi tu dia kena ada dia punya elemen-elemen dia. Dekat SOP development ni dia ada empat elemen yang kita kena faham iaitu macam mana kita nak tengok trend, di mana kita nak entry, di mana kita nak exit loss dan di mana kita nak exit profit. Okey, ini ada empat elemen yang kita perlu pegang kuat-kuat tuan-tuan. Okey, yang ni wajib kita kena pegang kuat-kuat. Okay, tak kisahlah sama ada tuan-tuan seorang yang menggunakan indikator ataupun Naked Chart Plus simple indikator ataupun just menggunakan chart pattern contoh ha, contoh sini uh, head and shoulder okey ataupun just menggunakan CSP candlestick patterns mata-mata tak ada masalah ataupun menggunakan simple indikator jadi tak kisahlah mana-mana satu yang kita nak guna sekalipun it's not a problem janji sesuai dengan kita ataupun bagi yang setengah mungkin just gunakan engraving sebagai dia punya SOP pun it's not a problem okay. yang penting proses development tadi tu okay, kita kena ada keempat-empat kriteria tu kebiasaannya macam mana kita selalu develop teknik okay. ini mana-mana cikgu teknikal sekalipun this is how it started lah first sekali kita akan tengok chat kan kita akan tengok chat yang dah lepas nak develop teknik ni dia akan bermula dengan cat yang dah bergerak yang dah lepas okey sebagai contoh dekat sini lah okey sebagai contoh dekat sini kita nampak ni pergerakan GBP USD di time frame daily macam ni dia okay, pergerakan dia oh di sini dia naik lebih kurang dalam 400 pip okey kemudian turun sebanyak 150 pip and then naik lagi sebanyak 200 pip turun lagi sebanyak 400 pip ha ini kita tengok And then kita mulalah bertanya dengan diri sendiri eh, apa yang ada menyebabkan dia naik, dia turun, dia naik, dia turun ni. Eh? Okay. Kita akan mula tengok di chat yang dah jalan tadi tu apa yang ada di situ. So daripada sini tuan-tuan, okay, kita akan mula nampak certain things lah. Okay. Bermulanya 400 speed tadi. Apa yang ada di sini? Ini sebagai contoh. Ini sebagai contoh. Okey, kenaikan 400 speed tadi. Apa yang, di mana bermulanya? Di sini kan? Apa yang ada di sini? Okey, engulf. Okey, yang lain nampak tak? Ada engulf kan? Ada bullish engulf. Okey. Ni yang turun pula. Apa yang ada di sini? Engulf juga kan? Okey, di sini kenaikan 200 speed. Ada engulf penurunan 400 speed pun ada engulf. So di sini bila kita tengok balik, oh engulfing engulfing sahaja boleh bagi tip yang banyak macam ni. Kan? Bukan bermaksud kita tak boleh guna teknik ni sebagai contoh ya tuan Macam mana proses development SOP tu? Kita selalunya tengok chart yang dah lepas. Ini saya tunjuk benda yang simple supaya senang dia tuan, tuan nak faham. Dapatkan dia punya konsep, nanti apply dekat beberapa kaedah yang tuan-tuan nak trade nanti. Okay, kita nampak engulf semua kan. Okay, so kita tengok di sini. Bila sebut engulfing ni, dia akan ada bullish engulfing dan juga bearish engulfing. Kan, bullish engulfing maksudnya apa dia? Bullish engulfing. Okay, price nak ke atas lah kemungkinan, most probably. Bearish engulfing, price nak ke bawah. So, kalau tengok di sini tuan-tuan. Okay. Empat ciri yang kita perlu tadi. First sekali adalah apa dia? first kali. Ada empat elemen tadi ingat tak? Empat elemen dalam. Okay, first kali kita nak tengok trend. So, kita nak tengok trend. Yang kedua kita nak di mana kita nak entry. Yang ketiga, exit loss di mana. Sama ada stop loss ataupun cut loss. Yang keempat, kita punya exit profit iaitu eh, take profit ataupun cut profit. Ha, ini empat elemen yang kita kena ada dalam pembentukan ataupun development SOP. So kalau kita tengok balik trend di sini tuan-tuan. Bullish engulfing maksud dia apa dia? Trend dia apa? Bullish engulfing trend dia up. Kan? Okay. Trend dia up. Bearish engulfing trend dia adalah down. Okay. okay. So entry Okay, bila bullish yang gafing, kita nak entry apa? Kalau bullish engulfing kita nak entry buy ke sell. Up ha, kan kita nak buy. Okey. Kalau bearish engulfing kita nak sell sebab trend akan down kemungkinan. Ah ha? kena ingat trading is about probability bukan hanya send. Alright. So kalau tengok balik kat sini tuan-tuan. Kita tengok sini. Nak entry pun kita kena tengok juga. Macam di sini. Selepas berlakunya bullish engulfing apa jadi dekat price? Dia jalan terus kan? Tapi di sini, bila jadi bearish yang gapping, apa jadi kat price? Dia sabar dengan sini tak senario dia? Sabar tak dengan yang bullish tadi? Apa berlaku di sini? Apa berlaku? Dia berlaku pullback kan? Dia berlaku pullback dulu sebelum dia bergerak. Ha? Dia retrace, dia retest, dia pullback. Ha? Term dia sama lah tu. Ha, tapi di sini, sama juga. Lepas bullish yang gapping, dia terus bergerak ke atas dari Shangafing ni dia retrace dulu lepas tu baru bergerak ke bawah. So kalau kita tengok di sini tuan-tuan, kita faham. Shangafing tadi kalau bullish trend up kita nak buy. Tapi di mana kita nak entry? Kita kena tengok balik. Oh ada senario dia jalan terus lepas Shangafing. Ada senario eh dia retrace dulu ah sebelum dia jalan. So sekarang ni kita kena decide yang mana satu kita nak buat. Yang mana satu kita nak ambil jadikan kita punya SOP. Ha, kita kena decide tuan-tuan sebab kalau kita decide kita nak tunggu retracement Baru kita nak entry masuknya kita kena accept bahawa trade ni kita terlepas. Ha, dia tak pergi ambil order dia jalan terus. Okay, kalau kita seorang yang entry lepas Engulf kita akan dapat yang ni. Tapi kalau kita dalam situasi ni orang yang entry terus lepas Engulf dia tak tunggu retracement, apa jadi dekat dia? Dia floating dulu kan? So kita kena faham senario uh, entry kita kalau kita ambil entry tadi apa consequences dia. Ha, jadi kita kena decide sama ada kita nak entry terus lepas yang ataupun nak tunggu pullback. So yang mana satu kita nak pilih sebab dia ada dua senario di sini. Kita nak pilih yang mana. Kalau tuan-tuan, tuan-tuan nak pilih yang mana? Nak tunggu dia pullback ataupun nak entry terus? Okay. Mostly nak tunggu pullback Alright Ada yang nak entry tu Tak salah Dua-dua tak salah Tuan-tuan boleh buat no problem Cuma okay, Entry pullback Dengan entry Selepas yang engulfing tu Dia dah Dua SOP yang berbeza sebenarnya Sebab apa? Sebab kaedah entry tadi tu berbeza ha, Jadi sebarang perubahan Dekat entry tu Maksudnya dah jadi SOP yang berbeza Dia akan bagi outcome berbeza Maksudnya win rate dia tak sama Okey frekuensi dia pun mungkin tak sama. Okey kena faham yang tu. So that's why kita kena faham nature strategi kita, nature SOP kita tadi. Okey. So yang mana kita pilih tak ada masalah. Ah ha? kalau terus entry pun tak ada problem, nak tunggu pullback pun tak ada problem. Tapi kita kena faham. Kita fix kalau nak ambil satu, okey ambil satu dulu. Kalau nak ambil dua yang yang pullback ha, kita buat simulation untuk pullback kita nak tengok dia punya outcome. Kalau nak ambil dua-dua pun boleh tak ada masalah tapi kena faham okey yang mana satu lebih baik antara dua ni ataupun dua-dua memang terbaik. Kita kena kena tahu differentiate dia punya result nanti. Tu. Sebab sebarang perubahan akan bagi different dia punya outcome. Okey. Sebagai contoh di sini katakan kita nak ambil pullback. Maksudnya bila ada bullish yang gapi kita nak tunggu 50% of the body, body yang engulf tadi baru kita nak entry. Sama juga dalam keadaan sell okay bearish and gafin kita nak entry sell di 50% of the body contoh ini sebagai contoh so kita nak kena tengok exit pula elemen tadi dah cukup kan elemen tadi dekat sini kita dah ada dua betul tak okey kita dah ada cara nak tengok trend cara kita nak entry so elemen yang ketiga dan keempat adalah exit sama ada exit loss ataupun exit profit okey so, kalau kita tengok kalau Alright. kita sambung selepas ni boleh coach kita beri laluan kepada apa nama lucky draw dulu and then baru ah, kita okay, sambung, boleh. Right? boleh. Boleh? Boleh, ah, boleh. okay, saya saya bagi saya kepada saya, saya mengganggu di pertengahan perjalanan coach. Alright, no problem. Saya akan ah. sambung balik di slide ni nanti. So kita saya hand over kepada Encik Hafiz untuk uh, proses uh, lucky draw. Ah, okay, baik. silakan Cik Afis. Hmm. Okey, seperti yang kita janjikan, kita ada lima cabutan bertuah. Kita ada bonus 20 US dollar, kita ada bonus 40 US dollar, kita ada bonus 60 US dollar, 80 US dollar dan 100 US dollar. Di mana cabutan akan dilakukan oleh pihak Show FX. Jadi tidak mahu melengahkan masa lagi, saya menjemput Show FX untuk mencabut untuk melakukan lucky draw yang pertama yang bernilai 20 US dollar. We ask now our tech support to do the first price draw 20 US dollar. Hello, Show FX. Please show us who is the winner for 20 US dollar. Untuk pemenang pertama bernilai 20 US dollar dimenangi oleh SBA World Resources at gmail.com. Tahniah kepada SDA World Resources kerana memenangi hadiah bernilai 20 US dollar. Now we are going to 40 US dollar. Who is the winner? Kita okay, tengok nama siapa yang akan naik. Tahniah kepada Andresyah85 at gmail.com kerana memenangi hadiah bernilai bonus 40 US dollar dan sekarang kita ke hadiah yang seterusnya bernilai 60 US a dollar. Who is the winner? 60 US dollar dimenangi oleh Akramx Abdullah at gmail dot com. Tahniah kepada Encik Akramx Abdullah at gmail dot com. Dan kita nak ke pemenang yang seterusnya bernilai 80 US dollar. Siapakah pemenang yang bertuah pada malam ini? Tahannya kepada nasrinaim7 at gmail.com dan kita hendak ke hadiah yang paling tinggi yang kita tawarkan untuk Lucky Draw pada malam ini bernilai US 100 US dollar. The winner is Muhammad.Shakir.MS at gmail.com Jadi inilah kelima-lima pemenang yang kita cari yang bertuah pada malam ini. Jadi kepada pemenang-pemenang, kita akan hubungi anda melalui email dan pastikan anda setiap menyemak email anda untuk menuntut hadiah anda. Jadi kita tak nak membuangkan masa lagi kita ke segmen bersama Coach Rizwan. Assalamualaikum Coach. Dipersilakan Coach. Okay, terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih. Okey, kita sambung dekat sini balik. Eh. Ha? Alright. Ok tadi kita sebelum tu kita bercakap tentang exit kan sama ada loss ataupun profit. Ok kalau kita tengok dekat sini kita punya exit kita boleh dalam case ni kita menggunakan Fibo lah. Fibo untuk exit. Tak dapat lagi. Tahniah kepada yang menang ni yang tak dapat no problem. Uh, tak apa nama pun lagi like, draw kan. Okey, untuk exit tuan-tuan dekat sini. Okey, apa yang kita kita decide adalah kita nak exit based on FIBO. Nah, jadi di situ tadi kita tengok kita dah ada kita punya kalau tengok kat sini kan. Eh, kita ada engulfing. Kita ada trend lah maksudnya kita ada uh, bearish engulfing ni bermaksudnya trend adalah down. Maksudnya kita nak sell, kita nak sell di mana? Dalam is ni, SOP ni adalah 50% of the body. Okay, jadi 50% tu di sini. Okay, exit dia dekat 161. So dalam case ni kita profit tak? Kalau tengok kat sini. Kita profit tak? Profit lah. Eh? Right. Sini tak ada lah. Sebab apa? Dia jalan terus. Kita tak ada entry. Sini dia profit. Yang ni ada entry tak? Ya ni, bullish engulfing. Ada entry tak? Tak ada sebab dia tak retrace kan? Okey. Yang ni bearish engulfing. And, and then dia retrace 50%. Okey, TP tak ini? TP ya. Eh? Okey. Itu yang kita nampak bila kita nak develop. Alright, bila kita nak develop kita dah nampak. So, sekarang ni kita dah ada SOP yang memenuhi empat elemen tak? Okey, dalam SOP ni ada tak cara nak tengok trend? Ada kan? Ada tak cara nak tengok di mana kita nak entry? Okey, kita dah decide kita nak entry di 50% daripada body. Okey, yang ketiga. Kita nak tengok di mana kita nak exit loss. Maksudnya kita punya stop loss tadi di mana? Okey, kalau kata kita sell tadi stop loss di atas uh, shadow tertinggi lah. Engulfing tadi tu. Alright. Dan exit kita 161. So, dalam case ni tuan-tuan. Kita dah ada kita punya keempat-empat ciri tadi tak? Kita ada tak keempat-empat ciri tadi? Kalau tengok pada SOP ni. Ada kan? Okey, kita ada keempat-empat ciri. So, bila kita dah dah ada SOP keempat-empat ciri sekali, apa kita nak buat next? Okey, boleh tak kita pergi ke real trade sebab SOP kita dah dah ada empat-empat elemen. Boleh tak kita pergi ke real trading, ke live live trading terus? Boleh tak boleh? Okey, ada yang cakap boleh, ada yang cakap demo, ada yang cakap test. Okey. Actually, this is the biggest problem. Kadang-kadang kita dah ambil satu-satu teknik kita faham, kita tak buat dia punya verification, kita tak buat simulation untuk, kita tak buat testing untuk nak mengesahkan bahawa SOP ni valid. Setakat kita tengok back test tadi tuan-tuan, baru 2 3 setup. Baru 2 3 setup ni belum menunjukkan bahawa benda ni boleh diguna lagi. Kita baru nampak dua je. So that's why next process yang kita kena buatlah tuan-tuan. Okey kita kena test. Okey, kita nak test SOP. Test SOP ni untuk kita dapat apa? Okey, kita nak dapatkan statistik dia. Ah, ha? statistik inilah yang akan bagi tahu sama ada kita punya SOP tadi profitable ataupun tidak. Okey, kalau tak profitable, kita nak kena tengok balik kepada data. Ah, ha, nak tengok balik kepada data, kita buat data mining sebelum kita decide untuk nak buat modification kita punya SOP jika perlulah. Sampailah kita dapat satu SOP yang profitable. Bila dah dapat profitable, baru kita pergi ke kita punya trading. Selagi proses ni tak complete di sini tuan-tuan, kalau tak profitable, kita akan duduk di sini saja. Sebab proses ni penting. Dia ibarat apa tau? Kalau kita nak buka satu perniagaan, katalah kita nak buka satu kedai, kita akan buat paperwork betul tak? Okay, kita akan buat paperwork paperwork ni bukan sekadar kita nak submit untuk loan saja tak tuan-tuan kita nak tengok okey kita punya business yang kita nak buka tadi tu adakah dia berdaya maju ataupun dia boleh bagi profit ataupun tak sebab tu kita buat paperwork so sama dalam trading tuan-tuan ini proses kita buat paperwork untuk nak make sure SOP yang kita nak guna tadi tu workable ataupun profitable ataupun tak untuk tempoh yang panjang ha ini proses yang wajib kita kena buat Okey, jadi masalah di sini ramai yang tak faham macam mana nak buat. Okey. Dia bermula daripada SOP development tu sendiri dia tak cukup kriteria. Bila tak cukup kriteria tak boleh nak test. Okey. Test setengahnya mungkin dia tak test, dia tak tahu benda ni kena test. Dia assume kata benda ni okeylah. Dia tengok cantik dia pun boleh guna dia. Tak. So that's why kita kena buat testing. Okey, kita kena buat testing. Testing ni dalam bentuk simulation lah. Okey, testing dalam bentuk simulation dan dalam testing ni apa yang kita nak tengok tuan-tuan berdasarkan kepada lima elemen 1 2 3 4 5 sampai reward ratio, ratio tadi tu okey kita nak pastikan kalau 1 nisbah 2 okey dia punya break even win rate tadi 33.3%. Jadi kita kena dapatkan win rate yang lebih daripada 33.3% kalau 1 nisbah 2. Okey kalau 1 nisbah 3 okey kita kena lebih daripada 25%. Ah jadi proses kita buat testing tadi tu kita nak make sure. Kita nak make sure kita punya win rate tadi wajib kena lepas daripada line kuning ni. Tak kisahlah berapa risk reward ratio kita pun. jadi itu proses kita nak buat back testing tadi. Dan back testing tadi as I said, okay, dia ada step dia, dia ada dia ada rukun-rukun dia. Ha, contohlah sebagai salah satu contohnya, Okay, minimum kita kena ambil 100 setup yang sama ataupun 12 bulan whichever higher. Whichever higher ni maksudnya katalah SOP tadi tu tuan-tuan. Setahun baru ada 50 kali. Tak cukup. Kita kena extend lagi. Okay, bagi dapat 100, tak kisahlah berapa lama pun. Sebab kita nak ambil whichever higher. Kalau dalam setahun tadi, okay, kalau dalam katalah dalam 6 bulan dah cukup 100. Tapi belum cukup setahun. Kita kena extend pergi setahun juga. Okay, kita nak ambil whichever higher. Okey, setakat ni backtest kita, kalau tuan-tuan nak guna manual backtesting, memang boleh guna phone, tak ada problem. Tapi saya tak encourage gunakan manual backtesting. Okey, kita gunakan simulator. Simulator is the best option. Sebab kita ada tiga kaedah untuk backtest. Manual backtesting, yang kedua simulation, yang ketiga kalau tuan-tuan boleh program dalam bentuk EA lah. Ha, tiga ni lah. Tapi manual backtesting ni kalau tuan-tuan tak ada Sangat boleh lah tapi saya tak galakkan lah sebab saya tahu kelemahan dia dekat mana. So saya lebih encourage tuan-tuan guna test simulation. Sebab simulation ni dia boleh uh, kumpulkan data untuk tuan-tuan. Dia boleh jimatkan masa untuk kita nak buat uh, proses back testing tu sendiri. Okay. Compare dengan manual. Okay. so bila kita dah ada satu SOP yang yang lengkap tadi tuan-tuan, next yang kita perlu buat adalah kita kena uh, run dia punya testing ataupun simulation process lah. Berapa orang dekat sini dah pernah buat simulation, dah pernah run simulator. Boleh saya tahu berapa orang kat sini pernah run simulator. ramai yang tak pernah ah. Okey, simulator ni tuan-tuan boleh beli dekat dekat dia punya developer. Harga dia 99 USD lah, 99 USD. Okey, dia punya harga tapi bagi saya ini adalah satu tools yang wajib dimiliki oleh setiap trader lah. Sebab proses ni kita tahu satu proses yang penting. Okey, jadi kalau tuan-tuan nak free ah buat yang saya cakap tadi lah sebab saya punya online coaching tu saya bagi sekali dengan simulator, sekali dengan coaching, sekali cara penggunaan dan dia punya tips-tips for semua tu. Alright. Ha, jadi, nanti ha, buat buat dia punya komen ni. Kita jadi antara yang bertuah uh, 10% daripada uh, reviewer tadi tu. Kalau kita bertuah, ha, dapat sekali simulator yang saya bagi tu dengan cara penggunaan dia. Kita akan bagi kat sekali. Okay. Simulator ni ada banyak jenis lah. Tapi yang saya gunakan adalah software effect lah. Okay. Jadi uh, kalau nak free buat review tadi tu. Yang saya saya minta tuan-tuan buat review besok ke 12 tengah hari tu. Ha, kalau dah masuk dalam grup tu saya dah bagi siap dengan simulator yang berharga 99 USD tu. Okey. Ha, jadi saya akan tunjuk dia punya dia punya proses penggunaan simulator ni uh, sekejap eh. sebab ramai yang tak pernah guna yang tak pernah tahu pasal simulation okey saya akan tunjuk ya saya punya ni Okey nampak tak saya punya screen untuk uh, screen sekarang screen uh, simulator. Okey nampak ah. Huh? Alright, okay. Saya akan tunjuk. Jadi SOP kita tadi, kita ambil SOP yang engrafing tadi. ya. Eh. Tengok. SOP engrafing tadi faham kan? Okay, kita nak tengok. Alright, kita nak run simulator ni tuan-tuan tengok. Eh. Kita nak tunjuk dulu sebab ramai yang tak pernah tengok simulator. Okay, simulator ni dia bukan untuk uji emosi tau. Okay, first stage kita nak make sure kita punya SOP tadi technically workable. Itu dia punya main purpose kenapa kita guna simulator. Simulator ni of course tak boleh bantu you dari segi emosi tapi dia akan mengesahkan ataupun dia akan buat verification bahawa SOP tadi tu workable. So sekarang ni kita dah ada SOP kita develop tadi engulfing, bullish dan juga bearish. Kita nak entry 50% daripada body, exit 161, stop loss di bawah ataupun di atas previous low dan previous high. Okey boleh ingat eh. Okey, saya akan gerak simulator ni sebenarnya kita boleh gerakkan macam tu lah. Okey, tapi dalam case ni tuan-tuan kita nak sebab kita nak guna di time frame daily, kita nak tengok engulfing saja. Maksudnya kalau nak tengok engulfing tadi tu, okey, satu hari sekali lah ya, sebab kita nak tengok daily candle. Faham eh? So dekat sini tuan-tuan, okey, sekarang ni candle ni engulf tak dengan previous candle? Kita nak tengok kefahaman dulu berdasarkan SOP tadi. Candle ni enggah tak dengan previous candle? Okey, ingat eh? kriteria tadi SOP kita benda wajib previous candle bear, baru ada bull. So di sini dalam case ni bull dengan bull jadi tak ada tak ada tak tak meet kita punya SOP eh. Okey, next candle. Yang ni ada engulf tak? Tak juga ah. Eh? Okey, tak juga faham. Ini sama tak juga eh okay, yang ni enggak tak tak alright yang ni enggak tak ah ha, ini memang color berbeza tapi dia enggak ke tak enggak tak eh okey <coughs> yang ni tak yang ni yang ni pun tak. Yang ni tak. Yang ni pun tak. Okey, yang ni. Ni pun tak. Ni pun tak. Ni pun tak. Okey, sekarang engage tak? Ha, okey. Ni yang ni. Ni engage tak ni? Alright. Engage kan? Okey, sekarang ni kita dah dapat satu candle yang engulf bearish engulfing. Bearish engulfing maksudnya trend adalah down. Okey. Ah uh, yang ni ekor atas tak engulf. Dalam saya punya SOP, sebab SOP ni engulfing ni you ada definition you sendiri. Kalau tuan-tuan tengok balik tadi saya punya SOP as long dia close below previous low itu adalah engulfing. So dalam case ni kita dah ada engulf, bearish engulfing maksudnya trend adalah down. Ialah trend down kita nak masuk position apa? Trend down kita nak masuk position sell. Kita nak sell di mana tadi? Ikut SOP tadi. Kita nak sell di mana? Half of the body kan? So, maksudnya kita tarik fibo di 50% of the body. Okay, sini. Alright, dekat sini kan. Okay, lebih kurang macam ni. So, price dia berapa tu? Satu point. Price dia berapa? Boleh nampak tak? Ini. 50% of the body, satu point. Lima part, dua lapan sembilan. Ini memang default setting. Tak ada masalah. Sebab saya delete yang lain-lain tu sebab saya tak nak dia semak sangat yang saya perlu tadi entry di 50 exit 161 itu je saya nak saya tak mau semak sangat. Okey so sekarang ni kita nak buat pending sell limit di price ni. Okey. Kita nak buat sell limit di price 1.5 289 Tuan-tuan boleh nampak tak skrin uh, saya punya price yang saya entry tadi. Nampak okey so sekarang ni kita nak buat sell edit di 54289 okey katakan lot kita nak letak di sini 0.10 lah alright okey di sini shadow tertinggi di sini kan price tadi 55232 katakan saya nak bagi 10 pip dia punya allowance jadi 55 332 okey 93 campur 10 jadi 103 dia punya stop loss. Okay, TP tadi di 161 daripada 50 ke 161 lebih kurang dalam 400 dan 150 pip. Alright. So sekarang ni, okay, tugas kita sebagai trader, kita dah ada SOP. SOP sekarang ni dah valid. Kita buat pending order. Kita buat pending order. Sell limit. Okay. So sekarang ni tugas kita habis tak sebagai seorang trader? Ah ha, ya kita nak buat sell selepas retracement Encik Azizan. Okay tugas kita dah habis. So sekarang ni biar market yang decide. Ha, biar market yang buat kerja dia. Okay so kita kita tak tahu SOP uh, setup ni nak kena TP ke kena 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 SL kita pun tak tahu. EA tak boleh run dekat simulator sebab simulator ni sendiri sebenarnya adalah EA. EA guna dekat strategi tester dekat MT4 lah. Okey, sekarang kita tak tahu kan? Ha, saya pun tak tahu nak kena TP nak kena SL. Tapi yang kita tahu SOP ni dah valid. Ha, nak kena TP SL kita sendiri pun tak pasti. Kita tunggulah. Sebab tu saya cakap simulator ni dia lebih genuine result dia sebab apa kita sendiri pun tak tahu. Ha, tak kena TP lagi sebab apa dia dia ambil di sini order dia bawa ambil order. Ha, masa jadi gap ni dia tak naik ambil order lagi. Cik Fadli. Sekarang ni baru tadi baru dia ambil order. Ni dah masuk second third day lah. Kan kita tak tahu dia punya dia punya result. saya banyak guna simulator untuk dapatkan kefahaman tentang pergerakan market. Kadang-kadang tak ada entry pun saya run simulator tengok macam pergerakan dia apa semua kan. Okey, sebelum tu sebelum kita eh. Okay Okey, bila kita dah masuk order ni tuan-tuan, dia semua dia record siap-siap tau kat sini. Okey, price berapa apa for semua, time, dia punya price, everything is there. Okey. Close trade tak ada statistik pun tak ada lagi masa ni sebab apa sebab benda masih lagi belum close alright so kita jalan dulu kita nak tengok result ni Ya, dia macam real trading. Sebab tu di sini dia melatih kita sebenarnya banyak banyak advantage kalau kita gunakan simulator compare dengan dengan apa nama ni cara manual kita backtest lah. Simulator boleh guna anytime. Sebab dia perlukan internet connection masa kita nak link simulator dengan kita punya chat saja. Lepas tu kita boleh off. Kita boleh jimat data lah bagi yang menggunakan data tadi tu. Kita okay, boleh jimat data lah. Ya yeah, dia ambil semua data daripada historical Dia boleh up to 10 years dia punya data Kita boleh buat back test More, more than 10 years ke kalau tak silap saya Okay Sekarang ni apa jadi ha, Dia dah naik dekat nak sampai ke SL tadi kan Sekarang dia patah balik Okay ha, Kena TP So sekarang ni Apa result dia Dari segi statistik kita buat satu entry. Satu kena TP kan. Ha, TP ya. So kita boleh tengok balik dekat sini. Dia punya data lah. Kalau straight satu statistik dia pun kita boleh tengok kat sini. Dia ada record semua lah. Okay, graf dia. Ha. Kalau graf menaik tu kita tahulah. Kita profit lah. Ha, dia punya dah ada siap record kat sini. Upaya berapa kita entry. Semua kita tak perlu nak record manual lah. Kalau dulu saya buat cara manual tuan-tuan. Kena record di Excel pak data ni semua. Alright. Okay. Ini baru habis satu. So kita nak tengok ada lagi sedap lain tak? Nah, kalau kalau guna Excel memang susah sikit lah. Saya dah lalu proses tu sebab tu saya recommend yang ni sebab semua dah capture. Kita tak kita cuma fokus pada SOP kita. Ada entry kita entry. Lepas tu kita run tengok macam mana dia punya outcome. Itu je kita nak buat. Okay next kita nak tengok ada lagi tak. Okay sekarang ni engulf tak lah ni. Okay ada sedap bawen kan. Okay. Apa kita nak buat sekarang ni apa? Bullish engulfing ya. Eh? Bullish engulfing maksudnya trend apa? Naik ya. Eh? Kita nak masuk position apa? Kalau naik. Buy. Kita nak buy di mana? 50% of the body. Price 52315. Okay, stop loss lebih kurang dalam 115 pip. TP dalam 200 pip. Okay, buy limit. Oh tak, dia semua time frame boleh guna. Dia boleh multi time frame. Contohlah kalau kita menggunakan multi time frame. Okay. Saya boleh add. Katalah you guna uh, dengan H4. Ah you boleh letak H4 di sebelah dia lah. Okey, bila bila kita run tu dia akan nampak lah pada dua time frame sekali. Dia boleh letak banyak time frame. Jadi bagi yang menggunakan multi time frame ni okey, kita boleh uh, boleh buat simulation dekat semua time frame yang kita nak lah. Okey, saya balik pada satu time frame ah. Okey, sekarang ni sebenarnya untuk cepatkan proses simulation ni okey, kita tak nak run pakai yang ni. Kita dah entry ikut SOP. Next kita nak tahu result lah dah kan. So kita move by bar lah. Move next bar. Ke dalam case ni okey, second day tak kena. Okey, sekarang dah buka dah position. Tukar tak position? Okay, dah buka position kan? Ah ha, buka position sama juga. Okay. Kita just guna next bar je. Ha, kena apa yang ni? Ni kena apa? Kena SL. Okay. Trade dia kena SL. Tapi dari segi performan masih lagi profit sebab apa? Kita punya risk reward ratio tadi satu di sebuah 2 History dia ada kat sini, close trade dia ada kat sini. Semua ada kat alam ni. Tak perlu nak record manual lah. Eh okay, baru dua setup, Tak cukup lagi. Ha, nah, tengok lagi ada tak ada. Ah, oh, sorry tuan-tuan. Sini apa yang kita terlepas tadi? Ada terlepas apa, -apa tak? Ni. Ni sebenarnya Engafi juga. Kan? Engafi ni bagi profit ni. Ha, entry 50. Entry 50 exit 161. Alright. So nampak tak ini ini proses penggunaan simulator lah. Saya tak nak tunjuk semua malam ni sebab masa kita tak cukup. So ini adalah tools bagi saya tools yang wajib dimiliki oleh trader lah. So kalau tuan-tuan nak benda ni free ah ha, nanti komen nanti insyaallah lah kalau tuan-tuan yang terpilih sama ada tiga uh, depend dengan berapa ramai kita ada malam ni berapa ramai eh. Kita ada 288 orang malam ni. Kalau saya andai kalah round 3 katalah a uh, 300 orang yang komen besok kan bagi dia punya review tentang kita punya ni malam ni. Okey. Uh, 5% daripada 300 berapa? 15 kan? Ha, 15 orang yang terpantas akan dapat. Lepas tu, 15 yang terbaik okay, akan dapat juga. Jadi total esok ni 30 orang akan dapat benda ni. Bukan saja simulator tapi termasuk dengan kita punya program coaching tu sendiri. Coaching berkenaan dengan penggunaan tip and trick, tip and tricks penggunaan simulator lah. Encik Izan cakap 5 hari baru tip. Yes. Ha, di sini kita boleh tengok sendiri tuan-tuan. Kalau you tengok scenario SOP yang you guna tadi macam ni. You nak tunggu ke depan chat. Kan. Okay. You tak perlu tunggu depan chat pun sebab apa? data ni. Sebab tu data mining tu penting. Kita nak tengok dia punya benda yang dia, dia bagi tahu kat kita tu. Ha, review tu besok dekat page uh, show effect world. Pukul 12 tengah hari. So malam ni tulis dia siap. Ha, besok pergi paste dekat situ. Okay. Ha, kita akan ambil 5% yang terpantas, 5% yang terbaik. Okey, jadi 10%. Kalau 300 review esok, ah 30 oranglah akan dapat saya akan bagi. Cik Aziz tanya kalau nak masuk kelas, berapa kalau tak buat review? Kelas tu 100 je. Saya tak ambil banyak. 100 tu termasuk dengan simulator saya. 100 ringgit bukan 100 dolar. Sebab kita share penggunaan simulator saya sendiri. Okey. Jadi yang saya bukan nak promote kelas minta maaf ah. Ha. Okey. Jadi kalau tuan-tuan masuk itu dapat sekali dengan simulator sekali lah. Nah, ha, jadi ini kelebihan. Bagi saya ini satu tools yang perlu dimiliki oleh setiap trader. Kalau kata kita cakap macam ni lah, kalau kata kita ni nak drive pergi somewhere, kita perlukan Google Map ataupun Waze betul tak? Okey, kalau kita nak drive pergi somewhere. Jadi kalau dalam trading ni bagi saya, okey, kalau dalam trading ni bagi saya, kena ada tools ni. Saya bukan nak campaign tools ni, tapi inilah uh, will make the difference. Okey. Ah ha, kalau nak guna SOP ni dekat pair lain kena buat testing dekat pair lain sebab dia tak akan sama result dia pair GU dengan pair EU dengan pair lain time frame lain apa semua dia tak akan sama. Kita kena buat setiap satu. Ya okay, simulator ni dekat MT4 sahaja boleh guna. Tapi kalau siapa-siapa ada pertanyaan lagi tentang simulator sebab kita ada kita ada group support untuk uh, show effect world punya uh, group support uh, jadi tuan-tuan awal -tuan, saya tunjuk. nanti request untuk join group ni ya yang mana dah hadir malam ni Okey yang yang mana hadir malam ni, tuan-tuan uh, tolong request untuk join grup uh, group group ni, group uh, support group untuk webinar. Maksudnya info semua saya akan letak dalam tu nanti. Okey tu saya dah bagi link dekat komen tu. Uh, jadi boleh join uh, request untuk join group tu. Dan tolong jawab soalan sekali lah sebab kalau tak jawab soalan kita tak itu. Eh, kita nak make sure orang yang hadir malam ni saja yang masuk ke dalam kita punya group webinar tu. Ha, jadi kalau kata nak interaksi apa-apa pun -apa, apa kita boleh buat interaksi dalam tu dan boleh PM dekat saya juga lah kalau nak tanya apa-apa lagi berkenaan kita punya ni lah. Okay. Nampak tak dia punya group? Nampak tak yang saya paste tadi tu? Group webinar. Ha, dapat lah. Okay nanti request joinan tu. Okey, saya akan pergi balik kepada kita punya slide. Ha, kalau soalan tak ada pun tak apalah tuan-tuan. Patutnya ada soalan tu. Ha, tak apa tuan-tuan masuk eh tu. So make sure yang mana yang attend malam ni je lah. Alright. Ini, ini proses sini tuan-tuan. Ini proses sini. And simulation kita dapatkan statistik data mining ha, data mining saya tak sempat nak sentuh detail lah malam ni tapi kita kurang-kurangnya kita tahu keperluan data mining tadi untuk apa sebelum kita pergi ke next process lah okey ini saya tunjuk sebagai contoh okey kita nak tunjuk sebagai contoh lah, habis saya buat satu nisbah 3 break even rate dia 25% kalau satu nisbah 3 katakan win rate dia 40 bagi 1 4/3 persamaan dengan lebih kurang dalam 28% kalau tengok kat sini profitable tak SOP ni? Break even win rate PWR dia 25%. Tapi dia punya win rate yang dapat bila dia buat simulation 28%. Profitable tak? Profitable lah. Jadi maksudnya okey, maksudnya SOP ni kita boleh guna. Ha, sebab apa? Kita dah eliminate. Okey, sebab dia ada dua kemungkinan. Kalau kata fail tadi tu, loss tadi tu, SOP tu sendiri tak workable ataupun kita trader ni yang tak ikut ha, emosi lah sebagainya lah. So kita kena eliminate dulu. So kita buat simulation ni untuk eliminate first faktor tadi tu. Faktor yang pertama iaitu technically, technically SOP kita kena workable. So nanti bila kita guna kita tak perlu nak tanya eh SOP ni ok tak lah, ok lah. Ha, ini proses kita nak eliminate yang tu dulu. Sebab next kalau kita tahu SOP ni workable kita ni kena ikut lah sebab so, like kita tak SOP tadi kita test tadi memang workable. Okay. <laughs> Tendak ikon MC ya. Alright. Ini contohnya lah contoh. Okay. Contoh-contoh yang kita dah pernah buat lah. Okey, jadi that's why saya kata penting benda ni, penting. Kalau gari dia RM50 uh, dengan RM3 pun kita kita check dulu dia punya price, dia punya expired date takut kita consume benda-benda yang expired, takut food poisoning. Apatah lagi kalau dalam satu bidang, satu bisnes yang kita nak okay, satu investment yang kita nak letak satu jumlah yang lebih besar. Ha, jadi kita kena sepatutnya kena lebih lagi lah rigid lah kan. Simulation paling kurang 12 bulan atau 100 setup yang sama whichever higher yang saya mention tadi tu. Okay. Itu contoh. Contoh. Ada banyak lagi sebenarnya simulation statistik-statistik uh, uh, yang lain lah. Itu sebagai contoh. Kita nak tunjuk very bare minimum benda tu dah boleh bagi profit. So bila kita buat data mining ni tuan-tuan kita akan nampak okey ada tak effect kita punya loss tadi disebabkan oleh market session ataupun news effect yang menyebabkan kita punya performance down tu. So that's why penting proses data mining ni kita tak mau jump to conclusion kata eh tak boleh pakai lah SOP ni aku tu kena tukar teknik lah. that's why kita tak nak pergi situ dulu. Okay, ni ini adjustment-adjustment yang kita boleh buat lah untuk kita nak achieve greater result uh, dalam simulation tadi tu. Ini sebagai contoh lah yang kita adjustment yang kita pernah buat. <coughs> okay, sebab masa kita pun tak cukup. Saya akan speed sikit di sini lah. SOP yang memang kita tengok tu memang tak boleh pakai tau. Tapi bila kita adjust, kita buat data mining tuan-tuan, dia boleh bagi profit. Dia boleh bagi, dia profitable lagi. Okay. Ha, then next bila kita dah pergi ke real trading nanti, okay, kita nak tengok balik ha, verification proses ni adalah verification ni maksudnya okay, maksudnya kita kita nak pastikan lah simulation dengan actual result pasal real trading tadi tu sama. Ini verification process. Okay. Ini saya skip dulu. Dia ada banyak dia, dia info banyak calculation sebenarnya. Tapi saya skip dulu sebab masa kita pun dah up dah. okay. Yang penting tuan-tuan bila tuan-tuan buat simulation, okey kita akan dapat objective summary ni. Kadang-kadang you, you will be surprised that you tak perlu nak trade banyak-banyak pair pun. Satu pair di satu time frame dengan simple SOP pun is good enough untuk you nak buat profit nak meet you punya objektif tu. dia dia sebab tu saya kata roadmap dia tadi tu sebenarnya bermula dengan objective setting sebelum kita pergi ke sini. Okey tapi yang paling penting bila kita buat proses ni tuan-tuan end of the day kita nak dapat objective summary ni. Inilah yang kita nak ikut from time to time. Okey kita kena ada dia punya plan lah bila kita nak buat apa tu kena ada plan. Okay, verification yang saya cakap tadi lah. Bila kita run dekat kita punya live tadi, kita kena ada PDCA, plan do check act. Okay, maksudnya kalau kita tengok performance kita drop, apa kita perlu buat untuk nak naikkan dia balik dekat sini. Ya. Ha, nah, ini kita panggil verification process lah. Alright. dia memang project management pun bukan macam lah memang memang project management pun kita kena ada dia punya dia punya plan ada timeline dia baru kita boleh buat dengan cara yang proper sebenarnya Oh, uh, tanya berapa pernah kena loss in a row dalam trading? <laughs> Saya pernah kena 9 kali in a row. Consecutive loss 9 kali. Dan uh, saya punya simulation pun tunjuk 10 kali adalah maksimum. Jadi bila kena 9 kali pun saya masih lagi boleh uh, accept it lah. Sebab dia tak break dia punya, saya punya maksimum uh, consecutive loss tadi. Saya bukan oil and gas, saya dekat manufacturing, dekat kilang. Uh, manufacturing. manufacturing untuk uh, elektronik punya produk. uh, SOP simulation nak define RRR, ni depend dengan kita cara kita exit tadi uh, Mr. Bala. Okey, kita kena depend dengan cara kita exit. Mr. Azam tanya input bagi data mining. Okey, macam saya cakap tadi, salah satu kita nak tengok market session, kita nak tengok ada effect by news ataupun tak kita kena revisit balik data yang kita collect tadi tu ada tak sebab macam simulator tadi tu dia boleh tengok ada tak ada news yang effect news yang terlibat dalam tempoh tadi tu ha, dekat dekat situ pun boleh tengok juga <laughs> bukan gang audit lah ISO audit lah tapi bukan audit external tak ada lah ok sah, saya nak tengok lagi soalan kot saya terlepas Okey, tak apa, tak apa. Uh, Okey, ada terlepas banyak sangat saya nak scroll ni. Okey, macam ni tuan-tuan. Okey, sebab masa pun tak mengizinkan. Masa pun tak mengizinkan. Okey, dekat grup kita punya apa? webinar grup dekat support grup FB tu. Ha, nanti esok ada soalan apa-apa nanti kita tanya kat situ. Ha, jadi insyaAllah kita akan cuba, saya akan cuba jawab kat situ lah. Ha, kalau boleh tu uh, uh, dekat situ lah senang kan. Tapi itulah saya nak cakap tadi, kalau siapa nak simulator free, tolong bagi you punya ulasan uh, webinar malam ni. Okay, besok ah, Besok kita akan up status dekat uh, Show Effect World punya page berkenaan webinar kita buat pada malam ni, pukul 12 tengah hari. Okay. 12 tengah hari terus akan naik dia punya status tu. Tuan-tuan letak kat -tuan komen, review tuan-tuan yang berkaitan dengan uh, berkaitan dengan ni. Ah uh, ni. Ha, boleh ambil screenshot dia ni bagi tuan-tuan punya input apa ilmu yang tuan-tuan dapat apa turning point tuan-tuan dapat di webinar dan program uh, webinar show effect world ni adakah bagi manfaat and then apa saranan tuan-tuan kepada trader-trader yang lain mungkin next time ada webinar show effect world uh, boleh join untuk dapat exposure lagi dan lain-lain saranan lah ha, jadi jadi bila tuan-tuan ambil yang ni kalau 5% daripada yang terpantas dengan 5% yang terbaik ulasan dia tadi tu. Total 10% daripada jumlah keseluruhan tadi tu saya akan masukkan dalam kita punya group coaching free of charge. Tak perlu bayar apa-apa. Okay. Jadi kita nak just nak input, kita nak make sure. Sebab saya, bukan apa tuan-tuan. Saya nak tuan-tuan buka -tuan skandal lalu satu jam ni tak ada apa-apa masuk. Jadi bila boleh bagi ulasan tu saya tahu. Tuan-tuan memang bagi concentration lah dengan input yang yang saya share pada malam ni. Okay. Okay, jadi uh, saya rasa okay, soalan soalan pun tadi saya dah jawab tadi separuh. Eh. Kan? Jadi yang lain, lain nanti tanya kat dalam kita punya uh, group. Okay, kalau uh, itu je yang saya nak minta besok buat testimoni tu. Letak tuan-tuan punya komen tu. Okey. Kita punya sesi tak habis lagi. Saya akan hand over balik kepada Encik Hafiz sebab dia ada dia punya site lagi. Uh, ada lagi hadiah-hadiah kalau tak silap tak payahlah. Jangan-jangan keluar dulu. Alright. Okey. Jadi uh, sebelum tu uh, saya ucapkan ribuan terima kasih sekali lagi kepada semua yang hadir pada malam ni. Orang memang uh, bagi perhatian bagi uh, fokus pada kita punya content dan Okay, terima kasih banyak-banyak dan juga terima kasih kepada pihak Suef sure at World, kepada Insta Forex, kepada kita punya host malam ni, Encik Hafiz. Okay, InsyaAllah kalau ada rezeki tu kita akan jumpa lagi dalam sesi yang lain-lain lah kalau saya dapat jemputan lagi. Banyak lagi benda saya nak share. Malam ni satu jam senah ni rasa macam terlalu singkat sangat. Okay? So apa-apa pun uh, sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada semua. Kalau ada salah silap saya mohon ampun dan maaf. Okay, saya Uh, ucapkan selamat maju jaya kepada tuan-tuan dan puan-puan semua. Saya sudahi dengan wabillah taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada coach Rizwan Rahman di atas perkongsian yang sangat menarik sebentar tadi. Jadi apa yang dapat disimpulkan ataupun apa yang kita dapat rangkumkan, SOP sebenarnya memainkan peranan yang penting untuk kita menjadi seorang trader yang berdisiplin. Di mana disiplin ini sebenarnya membantu kita untuk mencapai kejayaan. Jadi dalam masa yang sama, coach telah berkongsi kepada kita satu secret weapon yang beliau gunakan untuk menjadi seorang trader yang berdisiplin iaitu sebuah simulator yang amat-amat mahal harganya jika hendak di jika hendak dinilaikan daripada aspek estetikanya. Tapi untuk mendapatkan simulator secara percuma seperti mana yang coach janjikan, anda hanya perlu review. Bagaimana untuk review? Nanti saya akan beritahu kepada anda semua cara-cara bagaimana untuk review. Bagi mereka yang tidak tahu, ada yang bertanya tadi macam mana nak review coach? Nanti saya akan bagi tahu macam mana hendak review di web di Facebook aras Mission FX online secara atas talian. Jadi kita tidak mahu membuangkan masa sekali lagi Saya ucapkan ribuan terima kasih sekali lagi kepada coach Dan kita hendak ke segmen yang seterusnya Seperti yang dijanjikan Seperti yang dijanjikan Siapa yang dapat jawab soalan kuis pada hari ini Dengan jawapan yang betul Dan terpantas dengan ejaan yang betul Akan membawa pulang bonus 1000 USD untuk soalan yang pertama Dan kita naikkan sehingga ke bonus 2000 US dollar untuk soalan yang kedua dan soalan yang terakhir yang merupakan sebuah hadiah utama pada malam ini iaitu iPhone SE 2020. Jadi sebelum itu pastikan anda setting pada ruangan chat bahawa anda hantar kepada semua. Jangan hantar ke panelis only. Siapa orang pertama yang dapat jawab dengan betul dengan ejaannya yang betul dan terpantas tetapi dihantar pada panelis only Minta maaf awal-awal jawapan anda kami terpaksa tolak seperti biasa skrip yang biasa. Kita tolak bagi mereka yang hantar kepada panelist only. Okey, kita ke soalan yang pertama dahulu ya. Tapi sebelum tu mari saya berkongsi Okay. Untuk kuis webinar 20 Mei 2021. Anda semua sudah nampak? Sama, stuck. Okey, minta maaf ada strategi lagi. Jadi sebelum tu saya ingin maklumkan kepada pemenang-pemenang yang bertuah pada hari ini, nama anda akan diumumkan di Facebook rasmi pihak penganjo di www.facebook.com/showfxonline atau showfxonline secara atas talian. Jadi anda semua boleh simak nama pemenang di Facebook penganjo selepas tamat secara langsung webinar kita. Jadi Sebelum itu kita ke soalan yang kita ke soalan percubaan, Okey, Bagi mereka yang pertama kali bersama dengan kita mungkin um, dia tidak tahu bagaimana uh, bagaimana soalan ini, bagaimana quiz ini berfungsi atau berlangsung. Jadi kita akan sediakan satu soalan dan juga dan juga gambar di mana gambar ini akan memberitahu kepada kita tentang hint untuk So untuk jawapan bagi soalan yang kita berikan tapi sebelum tu izinkan saya semak dahulu adakah kita okey zoom berjalan dan berjalan lancar okey untuk soalan percubaan ini pada tahun 2018 dua rapper terkenal French Montana dan Drake menghasilkan lagu berjudul No Stylish siapakah rakyat Malaysia yang terkenal yang disebut dalam lirik tersebut no stylish kan lagu ni lagu pernah dengar kan? drag ni kenalkan drag ni siapa kan yang yang nak kena kena bantai dengan kabit kan tim kabit kan ingat kan ha, drag ah kan? yang nak kena bantai tu jadi drag ni dia telah menghasilkan sebuah lagu berjudul no stylish siapakah rakyat Malaysia yang terkenal dan disebut dalam lirik tersebut misal kata kalau kamu tidak tahu apakah jawapan kepada soalan ini anda boleh tengok saja gambar yang kita berikan sebagai hint kepada jawapan untuk soalan yang kita berikan. Jadi terang-terang ini merupakan sebuah kasut yang merupakan desainer yang merupakan seorang rakyat Malaysia yang terkenal iaitu dan kasut ini sebenarnya memberi petunjuk atau hint kepada soalan yang kita berikan. Beliau ialah Jimmy Choo. Beliau ialah Jimmy Choo. Nampak? Ada kaitan dia. Kaitan dia sangat jelas antara kasut dengan jawapan. Jadi semua sudah faham Harap semua sudah faham? Okey, faham okey alhamdulillah semua sudah faham. Okey, kita nak ke soalan yang pertama merupakan bonus 1000 US dollar. Soalan pertama bonus 1000 US dollar adalah soalannya berbunyi Soalan yang pertama, sebelum tahun 1913, hampir setiap bank Amerika Syarikat boleh mencetak dolar sendiri. Ia bukan sahaja menghasilkan dolar dengan reka bentuk yang berbeza, tetapi juga pelbagai krisis kewangan. Namun pada tahun 1913, ia terhenti. Apa yang berlaku pada tahun 1913? Sebelum tahun 1913, hampir setiap bank boleh cetak dolar sendiri. Ia bukan sahaja menghasilkan dolar dengan reka bentuk yang berbeza, tetapi juga menghasilkan pelbagai krisis kewangan. Namun pada 1913, ia terhenti. Apa yang berlaku pada tahun 1913? Satu minit dari sekarang. Misal kata kalau kamu tidak tahu apakah jawapannya, kamu boleh tengok gambar yang kita berikan. Terang-terang gambar ini telah memberikan satu bayangan tentang jawapan yang kita cari pada malam ini yang bernilai bonus 1000 US dollar. Siapakah yang bertuah pada malam ini? Pastikan ejaat anda betul dan anda hantar kepada all panelists and attendees. okey. Kita dah ada peserta yang menjawab hampir tepat. Hampir tepat. Dah, ada betul lah tu. Cuma satu benda lagi yang tertinggal. Satu benda lagi yang tertinggal. Walau apapun, keputusan bukan di tangan saya. Keputusan adalah di tangan pihak show FX. Well, jadi mereka yang menentukan siapakah pemenang dan adakah mereka menerimanya. Saya hanya menerima sahaja daripada mereka. Jadi sekarang saya sedang menunggu, adakah kita sudah mempunyai pemenang? So FX, well, adakah kita sudah mempunyai pemenang? Yeah, saya tahu. Dah ada yang menjawab apa nama soalan tu dengan ham hampir tepat cuma kita perlukan satu lagi adakah show menerima hanya jawapan itu sahaja ataupun mahu menerima keseluruhannya saya sama-sama kita nantikan Jadi, HFX perlu ke saya lock ataupun saya Tutup untuk soalan pertama. Adakah kita sudah mempunyai menang? Do we have any winners for this question? Sure facts? Hmm. Saya sedang menunggu arahan daripada mereka. Shafet, we continue to next questions. Ya, saya telah pun diberitahu oleh ShowFX bahawa kita ShowFX telah pun memilih seorang pemenang yang menjawab soalan dengan betul. Jadi untuk soalan yang pertama jawapannya adalah sistem Federal Reserve diasaskan. Federal Reserve system was founded. Jadi siapa yang menjawab soalan dengan betul? Anda hanya perlu menerima nama anda di Facebook rasmi Show FX World well, secara atas talian. Jadi kita tidak mahu melengahkan masa lagi kita nak ke soalan yang kedua yang bernilai bonus 2000 US dollar. Soalannya adalah Tidak ramai yang mengetahui bahawa James Pierpont, komposer terkenal yang menulis lagu legenda Jingle Bells pada tahun 1857 adalah pak cik ataupun paman kepada pengasas sebuah syarikat yang dikenali oleh ramai pedagang dan kebanyakan orang Amerika. Bolehkah anda menamakan pengasasnya? Tidak ramai yang mengetahui bahawa James Pierpont merupakan komposer terkenal yang menulis satu Menulis lagu legenda Jingle Bells pada tahun 1857 Adalah pakcik kepada pengasas sebuah syarikat Yang dikenali oleh ramai pedagang Dan kebanyakan orang Amerika Bolehkah anda menamakan pengasasnya? Siapakah pengasasnya? Satu minit ada dari sekarang Nampak? Gambar yang kita berikan itu terang-terang Memberi nama kepada pengasas syarikat tersebut. Jadi siapakah beliau? Ini merupakan satu soalan yang sangat-sangat direct. Misal kata kalau kamu tidak dapat uh, tak tahu soalannya tengok gambar pun dah tahu siapakah beliau yang kita cari pada malam ini yang bernilai bonus 2000 US dollar. Dan beliau merupakan salah dan beliau, dan beliau pengasas ini merupakan uh, top 10 manusia paling kaya di muka bumi yang telah diterbitkan oleh majalah Forbes. Jadilah jadi siapakah beliau? Saya ingin bertanya khabar kepada pihak Shure FX adakah kita sudah mempunyai pemenang? Ya. Yeah. Saya pun saya telah diberitahu oleh pihak Shure FX bahawa kita sudah pun mempunyai pemenang yang menjawab JP Morgan tahniah kepada pemenang untuk soalan bonus 2000 US dollar. Jadi kepada mereka yang tidak berjaya jangan risau kerana kita ada lagi satu soalan yang bernilai yang merupakan sebuah iPhone SE 2020. Hadiah utama pada malam ini mungkin menjadi milik anda. Anda semua sudah bersedia? Ya, anda semua sudah bersedia. Saya tahu. Jadi untuk soalan yang per, untuk soalan yang merupakan hadiah utama pada malam ini adalah Soalan yang ketiga. Buat pertama kalinya ia berlaku pada tahun 1602 di Belanda. Kini istilah ini diketahui oleh hampir semua pelabur. Jadi apa yang telah berlaku pada tahun 1602? ya satu minit dari sekarang tahun 1602 di Netherlands apa yang berlaku bagi mereka yang biasa dengan istilah-istilah investment pasti tahu dengan jawapan tersebut tetapi bagi mereka yang tak tahu apakah jawapan untuk soalan yang ketiga ini jangan risau kita berlaku adil kepada anda kita beri bayangan kepada anda dengan melampirkan satu gambar yang terang-terang merupakan jawapan yang kita cari pada malam ini apakah yang cuba diberitahu oleh gambar tersebut kepada anda hmm sangat menarik bukan <laughs> Jadi Chef FX, adakah kita sudah pun mempunyai pemenang? Ah, nampaknya kita sedang menunggu. Peserta yang bertuah pada malam ini yang dapat menjawab soalan yang ketiga dengan betul. Ya, saya pasti jawapan yang kita cari ini agak tricky tapi gambar yang kita bagi tu sebenarnya banyak sangat membantu. Dan saya difahamkan oleh pihak Chef well, kita masih lagi menunggu pemenang dan bertuah pada malam ini yang untuk jawab dengan betul untuk soalan yang bernilai untuk soalan yang uh, yang merupakan hadiah utama pada malam ini iaitu sebuah iPhone SE 2020. Okey. Hmm. Dia ada berkaitan dengan nama Carpenter's Offering itu sendiri dan gambar perfume yang kita bagi tu sebenarnya merupakan jawapan awal kepada kepada jawapan yang penuh. <laughs> jawapan awal kepada jawapan yang penuh. Hmm. Apa dia? Perhatikan betul-betul gambar perfume tu. Kat perfume tu ada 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 jawapan dia, jawapan yang kita cari. Lepas tu bawa sikit campur sikit dengan uh, gambar artis yang kita bagi kat tu kan campurkan dia dua tu itulah jawapan dia itu yang kita cari ha <tuh> apa saya dah bagi tahu dah Okey, saya telah pun diberitahu oleh Show FX bahawa kita telah pun mempunyai pemenang pada malam ini yang berjaya menjawab soalan yang ketiga dengan tepat. Kerana jawapan yang kita cari adalah saham terbitan awam atau initial public offering ataupun IPO. Inilah yang kita cari initial public offering di mana initial tadi itu merupakan gambar perfume dan kemudian offering itu adalah gambar carpenter offering. Jadi kita gabungkan kedua-duanya, tambahkan saja sedikit public dan itu adalah jawapan yang kita cari. Jadi tahniah kepada terima kasih dan tahniah kepada semua pemenang yang bertuah pada hari ini. Anda tak tahu kan siapa pemenang-pemenang dia? Saya pun tak tahu siapa pemenangnya. Untuk mengetahui siapakah pemenang-pemenang untuk kuis pada malam ini, anda boleh semak di Facebook Rasmi Show FX World well, secara atas talian di www.facebook.com slash Dan semua pemenang akan kami hubungi melalui email. Seperti yang saya janjikan sebelum ini, saya akan memberitahu anda cara-cara bagaimana untuk memiliki buku forex lengkap dari Instaforex. Sekaligus memenangi hadiah yang ditawarkan oleh Coach Rizwan Ar Rahman pada sebentar tadi. Jadi caranya adalah jadi yang pertama like dan follow Facebook rasmi kami di www.facebook.com/showfxonline sebentar. Okey, anda nampak? Ini merupakan Facebook rasmi Show FX World secara atas talian. Kan anda boleh tengok di facebook.com slash online dan kemudian pergi ke uh, bahagian reviews. Do you recommend Show FX World secara atas talian? Yes. Dan kemudian tulis ulasan anda di ruangan yang diberikan. Jadi mudah saja lima yang terawal yang ikut langkah-langkah mudah sebentar tadi akan mendapat hadiah sebuah e-book dari InstaForex dan juga jika anda bertuah anda boleh memenangi simulator yang dijanjikan oleh Coach Rizwan Rahman. Saya ulang sekali lagi like Facebook kemudian tulis review dan terakhir jawab soalan mudah di ruangan komen. Jadi sebelum itu saya tunjukkan kepada anda satu lagi Okey. Ini adalah buku kursus kursus latihan forex yang saya janjikan. Mana anda boleh lihat. Kalau anda hendak memiliki buku ini, kan? Anda hanya perlu like dan tulis saja ulasan kita sejarah forex, kita waktu pasaran forex yang basic-basic kita bagi tahu dahulu dan kemudian kita pergi ke konsep asas analisis teknikal, analisis teknikal, jenis trend, tahap sokongan dan rintangan. So, and then kita pergi ke bahagian intermediate pula mendalam kepada analisis grafik, corak pembalikan trend atau reversal trend, so prinsip pembentukan corak head and shoulder. So, anda boleh baca di sini dan anda boleh mendapatkannya dengan hanya membuat hanya dengan hanya memberi ulasan di Facebook rasmi kita. Jadi untuk mendapatkannya seperti mana yang saya beritahu, just like Facebook rasmi Shoefex World dan hanya perlu tulis ulasan saja. Lima yang terbaik akan kita berikan hadiah istimewa ini. Dan webinar kita telah pun berakhir. Untuk jadual ShowFX seterusnya anda boleh menyemak laman rasmi Facebook organizer kita seperti mana yang saya beritahu tadi dan pihak ShareFX akan sentiasa kemas kini jadual terbaru untuk anda semua. Jadi di kesempatan ini juga kami di Show FX will mendoakan anda semua agar dijauhkan dari musibah COVID-19. Elakkan dari 3S, elakkan 3S iaitu jauhi kawasan sesak, elakkan kawasan yang sempit dan elak bersembang atau bertutur dengan jarak yang dekat. Sekali lagi saya mewakili pihak organizer show FX oh, dan pihak penaja rasmi InstaForex. Sekali lagi ini merakamkan jutaan kemaafan dan seandainya ada terkasar dan tersilap bahasa serta ada kata-kata yang mengguris hati mana-mana pihak secara sengaja maupun tidak sengaja. Dan akhir kata, salam hormat dari saya. Selamat hari raya. Maaf, zahir dan batin. Saya Hafiz Omar. Assalamualaikum dan selamat malam.